Selamat pagi dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Mohan Shidasami, Sidang Parlimen ke-14. Masuk hari kedua, minggu ketiga persidangan Dewan Rakyat, mesyuarat pertama, penggal pertama Parlimen ke-14, menyaksikan pelbagai persoalan dibangkitkan semalam di dalam Dewan Rakyat, termasuk perbahasan titah diraja. Dan antara persoalan yang dibangkitkan sewaktu pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan semalam ialah berhubung dengan pembangunan kereta nasional, Proton dan program khas haji menerusi Yayasan Satu Malaysia Development Berhad 1MDB. Baik, berhubung dengan pembangunan projek kereta Proton akan dibangunkan semula dalam usaha menggerak industri automotif negara selain mengurangkan kemasukan kereta jenama luar ke dalam negara. Jelas Tun Dr. Mahathir Mohamad, dasar kerajaan terdahulu yang membenarkan kemasukan syarikat kereta luar ke pasaran negara ini merupakan antara penyebab Proton gagal bersaing. Tambah beliau, Proton tidak dapat menerima sebarang bantuan kewangan daripada kerajaan terdahulu bagi melaksanakan pembangunan dan penyelidikan R&D sehingga menyebabkan Proton diambil alih oleh syarikat China iaitu Geely Holdings. Tun Dr. Mahathir menjawab soalan Ahli Parlimen Air Hitam Datuk Seri Dr. Wika Siong semalam di dalam Dewan. Tun Dr. Mahathir turut memaklumkan dengan membangunkan semula Proton, warga tempatan akan berpeluang mencuburi industri bidang kejuruteraan automobil sekaligus menambah peluang pekerjaan. Pada lawatannya ke Jepun Jun lalu, Tun Dr. Mahathir membayangkan Malaysia bakal melaksanakan satu lagi projek pembangunan kereta nasional yang dikenali sebagai Proton 2.0. Dan seterusnya semalam, berkenaan dengan isu program khas haji, kerajaan akan menamatkan program khas haji melalui Yayasan Satu Malaysia Development Berhad 1MDB berikutan syarikat tersebut masih dalam siasatan. Jelas Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Dr. Mujahid Yusof, kota 1,200 individu yang menerima surat tawaran melalui program berkenaan bagi menunaikan haji tahun ini terbatal serta merta. Beliau menjawab soalan tambahan Pontian, Datuk Ahmad Maslan. Tambah Datuk Dr. Mujahid, program tersebut didakwa mempunyai kepentingan politik apabila pemilihan bakal-bakal haji dikemukakan oleh kepimpinan UMNO. Baik, persidangan hari ini akan dimulakan dengan waktu pertanyaan-pertanyaan Menteri MQT sebanyak 3 soalan dan seterusnya waktu pertanyaan-pertanyaan jawab lisan. Baik, antara soalan-soalan MQT hari ini adalah berkenaan dengan penjelasan atas tindakan kerajaan Nepal menghentikan penghantaran pekerja Nepal ke Malaysia atas sebab monopoli oleh syarikat swasta tertentu dalam proses pengambilan dan apakah kesan terhadap Malaysia khususnya industri keselamatan dan tindakan yang akan diambil oleh pihak kementerian. Dan persoalan ini dibangkitkan oleh Ahli Parlimen Kota Melaka Koh Poi Tiong kepada Menteri Tenaga Manusia dan persoalan ini akan dijawab oleh M. Kula Segren. Dan seterusnya adalah berkenaan dengan isu kesihatan iaitu statistik terkini wabak penyakit tangan, kaki dan mulut HFMD dan apakah langkah segera kementerian menangani agar tidak sampai ke tahap kritikal. Dan persoalan ini dibangkitkan oleh Ahli Parlimen Pakar Cepa Ahmad Marzuk Syahri kepada Menteri Kesihatan dan persoalan ini akan dijawab oleh Dr. Zulkifli Ahmad. Dan seterusnya adalah persoalan mengenai logokkan beribu-ribu tan sisa pepejal yang datang dari negara maju terutamanya China yang telah mengharamkan kemasukan sisa pepejal ke negara mereka dan menyebabkan kita seolah-olah tong sampah dunia. Dan ia akan dijawab oleh Menteri Tenaga, Teknologi, Sains, Perubahan Iklim dan Alam Sekitar. Baik, kepada anda, teruskan persidangan Dewan Rakyat. Anda boleh melayari laman sesawangmyclick.rtm.gov.my atau menerusi aplikasi telefon pintar RTM Mobile. Baik, kita terus ke persidangan Dewan Rakyat hari ini. Tuan Yang Betul, Kota Melaka meminta Menteri Tenaga Manusia menyatakan penjelasan atas tindakan kerajaan Nepal menghentikan penghantaran pekerja Nepal ke Malaysia atas sebab monopoli oleh syarikat swasta dalam proses pengambilan dan apakah kesan terhadap Malaysia, khasnya industri keselamatan dan tindakan yang akan diambil oleh kementerian. Sila Yang Berhormat Menteri Tenaga Manusia untuk menjawab dalam tempoh 3 minit. Terima kasih Yang Dipertua. Kerajaan Malaysia dan Kerajaan Nepal dalam proses rundingan cadangan memorandum persefahaman, memorandum of understanding MOU berhubung pengambilan, penggajian dan pengantaran pulang pekerja Nepal di Malaysia. Proses rundingan ini turut mengambil kira dan membincangkan kaedah kos-kos yang terlibat dalam pengambilan pekerja Nepal di Malaysia. Kaedah yang dimaksudkan adalah sama ada G2G, business to business atau government to government plus.
pada 24 hari bulan 2018, Kementerian Tenaga Manusia telah mengadakan satu perbincangan dengan pihak Kedutaan Besar Nepal ke Malaysia. KTM telah dimaklumkan bahawa tindakan penggantungan pengantaran pekerja oleh Kerajaan Nepal sejak 16 Mei 2018 yang lalu adalah disebabkan oleh dua faktor utama. Syarikat-syarikat yang menyedia perkhidmatan yang dilantik oleh Kerajaan Malaysia melalui Kementerian Dalam Negeri yang beroperasi di negara sumber mengenakan cacas perkhidmatan seperti Immigration Security Clearance, Biomedical, iaitu Bestinet, One Stop Center dan sistem luar visa luar negara. Kerajaan Nepal sedang menjalankan siasatan ke atas aktiviti pengubangan wang haram, money laundering yang disaiki dilakukan oleh syarikat Bestinet Sdn Bhd melalui perlaksanaan program migrants yang tidak mendapat kebenaran daripada Kerajaan Nepal. Kementerian Dalam Negeri bersama-sama KTM sedang meneliti semua proses pengambilan dan penggajian pekerja asing di Malaysia secara holistik. Perkara ini telah dibincangkan beberapa kali dalam mesyuarat jemaah menteri dan tindakan susulan sedang diambil oleh kedua-dua kementerian. Berhubung dengan pengambilan dan pengajian pengawal keselamatan dari Nepal, mereka ini dibawa masuk menerusi mekanisme khas yang dikendalikan oleh bahagian keselamatan dan ketenteraman awam KDN. Perkara ini akan turut diteliti bersekali dengan proses pengajian pekerja asing yang lain. Sehingga 30 Jun 2018, jumlah pekerja asing yang direkodkan, yang dikeluarkan pas lawatan kerja sementara PLKS oleh Jabatan Imigresen Malaysia adalah seramai 1,747,154 orang, termasuk 378,577 orang, 21.67% daripada Nepal yang berada pada kedudukan kedua tertinggi selepas Indonesia. Terima kasih. Ya, saya jemput yang berhormat Kuala Krau. Tuan Speaker, saya pembawa soalan, Tuan Speaker. Ya. Saya pembawa soalan. Ya, ya, silakan. Lepas ini Kuala Krau. Terima kasih Tuan Speaker. Soalan tambahan saya ialah saya ingin tahu apakah nama syarikat monopoli tersebut? Siapakah pengarah mereka dan adakah terdapat unsur-unsur korupsi ataupun konflik of interest dengan izinnya di mana melibatkan menteri yang lepas dalam syarikat tersebut dan apakah tindakan kerajaan terhadap syarikat tersebut dan juga bagi rancangan jangka panjang apakah tindakan kerajaan untuk mengatasi terlalu bergantung kepada pekerja asing dalam sektor keselamatan ini. Terima kasih Tuan Speaker. Dalam masa 2 minit 30 saat. Ya, dua hal. Nombor satu, syarikat-syarikat yang terlibat adalah yang difahamkan Bestinet Sdn Bhd yang mengendalikan monopoli tersebut di sana. Kami difahamkan ini adalah yang telah diberi tawarkan oleh kerajaan yang lepas untuk mengendalikan lebih kurang yang boleh dikatakan outsourcing of immigration work. Dan perkara ini sedang diteliti oleh kami dan jemaah menteri telah membincangkan perkara tersebut. Pada Jumaat ini ada pertemuan di antara Kementerian Dalam Negeri dengan semua ahli kabinet untuk membincang dan mencari satu cara untuk mengatasi masalah ini. Kita tahu bahawa ada masalah yang rumit yang dihadapi oleh pekerja-pekerja yang ingin datang kerana ada penyelewengan atau sesuatu mengenai perkara tersebut. Untuk mengatasi perkara security guard ini, nampaknya hanya lebih kurang 21,000 saja yang terlibat dalam hal ini dari 138,304 orang pegawai keselamatan di negara ini, hanya lebih kurang 24,428 orang, iaitu 19% saja yang berasal dari negara Nepal. Dan ini ada satu masalah yang boleh diatasi. Kita ada cara-cara yang kita sedang dalam short term dan long term untuk mengatasi masalah ini. Terima kasih. Sila Yang Berhormat Kuala Krau. Terima kasih Datuk Speaker. Saya warga negara Malaysia dan yakin keturunan saya adalah penduduk asal negara ini dan tidak memerlukan PLKS. Cuma soalan saya kepada Yang Berhormat Menteri, adakah tindakan KDN memerhentikan sementara PLKS ini menyebabkan
pekerja Nepal dan kerajaan Nepal tidak berminat untuk menghantar pekerja asing ke negara Malaysia. Terima kasih. Terima kasih. Yang berhormat. Sebenarnya perkara yang yang menyusahkan semua hal ini adalah di mana outsource yang telah dibuat oleh Bestinet kepada Bestinet, saya difahamkan. Tetapi kita perlu halusi selepas pengambilan kerajaan yang baru ini, satu peningkatan dan satu action perlu diambil kerana ada penyelewengan yang telah berlaku seperti saya kata. Dan kita tahu bahawa ini adalah masalah dan yang telah menyebabkan tidak pengantaran pekerja dari Nepal. Dan dari masa dalam short term ini, kita percaya perkara ini dapat diatasi. Kita tahu ada masalah, kita pun tahu ada cara untuk mengatasi masalah tersebut dan kita percaya itu bolehlah menjadi win-win. Kerana ramai di antara pekerja-pekerja Nepal yang dikatakan the most honest, reliable and good working people, mereka dikatakan tidak macam pekerja-pekerja lain, tidak lambat langsung pergi ke kerja, very honest people. Itu adalah permintaan dari majikan-majikan dan negara ini. Dan perkara ini dapat diambil tindakan dalam seberapa cepat yang awal. Terima kasih. Sekarang saya jemput Yang Berhormat Galen Cepa. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tuan Speaker. Kalau Cepa minta Menteri Kesihatan menyatakan statistik terkini wabak penyakit tangan, kaki dan mulut HFMD dan apakah langkah segera kementerian menanganinya dan agar tidak sampai ke tahap yang kritikal. Sila Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih sahabat saya Pengkalan Cepa. Datuk Yang Dipertua, dari 1 Januari hingga 29 Julai 2018, bilangan kes HFMD ataupun penyakit tangan, kaki dan mulut yang dilaporkan di seluruh negara adalah berjumlah 39,408 kes. Antara negeri yang mencatat jumlah yang tinggi, boleh saya bacakan beberapa negeri yang tertinggi adalah Selangor, cumulative case 11,669, Sarawak 4,551, ya. Yeah. Dan wilayah 4,552, Kelantan adalah pada 1,669. Penyakit hand foot of mouth disease dengan izin Datuk Yang Dipertua adalah endemik dan berlaku sepanjang tahun di Malaysia. Penyakit ini berkait rapat dengan amalan kebersihan diri dan persekitaran serta mudah menular di kalangan kanak-kanak kecil berumur kurang daripada 7 tahun, terutamanya di premis yang menjadi tempat tumpuan kanak-kanak seperti di Taska, Tadika, Tabika dan prasekolah. Kanak-kanak mempunyai imuniti jauh lebih rendah daripada orang dewasa. Memandangkan pada masa kini Malaysia sedang mengalami bilangan kes HFMD yang tinggi, kerjasama antara Kementerian Kesihatan Malaysia dengan kementerian dan agensi-agensi berkaitan telah dan sedang dilaksanakan bagi mengawal peningkatan kes HFMD ini, khususnya kempen pelaksanaan 5 perkara utama. Ia bertujuan untuk mewujudkan kesedaran orang awam, khususnya pengusaha dan guru-guru taska, tadika, tabika, prasekolah dan sekolah, serta menunjukkan cara yang betul dalam pelaksanaan prosedur itu. Kempen ini akan dilaksanakan secara intensif dan berterusan selama 3 minggu dan merangkumi semua taska, tadika, tabika dan prasekolah. Untuk pengetahuan Yang Berhormat, 5 perkara utama tersebut ialah penjagaan kebersihan diri, ya. Amalan cuci tangan yang betul, khususnya selepas keluar tandas dan dalam persediaan makanan, dan khususnya bagi ibu-ibu yang mengendali anak-anak kecil semasa menukar nepi dan sebagainya, lampin dan sebagainya. Penjagaan kebersihan persekitaran. Dan keempat, pemeriksaan saringan di pintu masuk, gatekeeping screening. Saringan itu sangat penting di taska, tadika, tabika, prasekolah, ya. Dan akhir sekali, penyahan virus ini, ya, disinfection pada permukaan-permukaan yang tercemar. Bagi kawalan dan pencegahan jangka panjang, latihan kepada pengusaha
pengurusan taskarnya adalah sangat penting. Ya. KKM percaya dengan meningkatkan ilmu pengetahuan dan pematuhan pelaksanaan, ia akan menjadi polisi tersebut secara kekal dan menjadi amalan dan budaya kita. Soalan tambahan yang berhormat Kalan Jepa dalam tempoh 30 saat. Terima kasih kepada Menteri. Soalan tambahan saya, apakah tindakan pihak KKM terhadap penularan produk anti-HMND yang dikatakan dapat membunuh virus tersebut bersama dengan virus berbahaya lain seperti H1N1? Terdapat beberapa produk yang tular di pasaran, di antaranya jenama Thymos yang mendakwa teknologi dari London, mempunyai kajian klinikal dan berkesan mengelak sebarang jangkitan selama 10 hari dengan sekali semburan. Jadi apakah pendirian Menteri dalam produk ini? Terima kasih Yang Berhormat. Sama ada produk itu bersifat produk-produk yang dalam pasaran ataupun dalam R&D, ya, KKM bersedia menimbang dan kami juga mendapat beberapa sure dan cadangan. Ya, telah pun kita perhatikan, termasuklah juga satu vaksin, ya, yang sedang diusahakan oleh Taiwan. Singapura masih melalui R&D atas perkara tersebut. Kesemua ini akan kami ambil sebagai, ya, satu yang serius untuk kita pastikan efikasi dan keberkesanannya. Ya, perkara ini menjadi penting kerana ia merupakan satu pendekatan untuk kuratif. Tetapi paling penting saya kira adalah dari sudut amalan dan tingkah laku. Pendekatan behavioral ini dan amalan dan nilai seperti ini yang akan menjadi lebih penting dalam menangani penularan HFMD ini. Untuk pengetahuan Dewan Yang Mulia ini, kita sebenarnya mendapati dua kematian terkini. Ya. Yang pertama, satu kematian yang disahkan jangkitan di Pulau Pinang, ya, dan satu lagi, ya, satu lagi pada di Pulau Pinang itu belum dapat disahkan, ya, apakah offending apa tu virusnya, sama ada EV71 ataupun Coxsackie, tapi disebutkan sebagai sebabnya itu adalah di yang dikatakan acute respiratory distress syndrome ataupun bersangkutan dengan pernafasan acute, ya, kesesakan pernafasan acute syndrome itu. Atas dua kematian ini, KKM akan memperlipatgandakan lagi segala usaha kami bersekali dengan menteri kementerian-kementerian yang lain. Terima kasih Yang Berhormat. Tenggara, Ipatimo. Ya, ya. Ipatimo. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Datuk Yang Dipertua, soalan saya adalah sama ada pihak kementerian mempunyai satu statistik berkenaan dengan kekerapan berlakunya hand foot mouth disease di sesuatu taskar atau tatika yang khas. Itu nombor satu. Dan nombor dua, apakah tindakan yang akan diambil oleh pihak kementerian berkenaan dengan tatika ataupun taskar yang mencatatkan satu statistik hand foot mouth disease, wabak hand foot mouth disease yang tinggi? Terima kasih Yang Berhormat. Ya, pastinya dari sudut rakaman wabak seperti ini, ia perlu dicatat dengan baik, dan taskar-taskar ataupun manapun premis-premis yang disebutkan tadi itu, andainya berlaku kekerapan yang agak luar biasa, ya, perlu diambil tindakan. Ya. Namun saya sebutkan tadi, penularan dan wabak ini dia bersangkutan dengan beberapa amalan yang kurang, ya, menitik beratkan kebersihan diri dan persekitaran. Lalu belum ada lagi tindakan-tindakan yang diambil, ya, ke atas pengusaha-pengusaha premis umpama ini. Tetapi andainya kalau ia berlaku secara kerap, mungkin kita memerhatikan apakah tindakan yang perlu dibuat ke atas mereka. Namun yang lebih penting saya kira adalah untuk seluruhnya masyarakat dan, ya, dan pengusaha-pengusaha ini diberikan kefahaman, ya, tentang kepentingan untuk menjaga kebersihan premis, ya, terutama guru-guru, ya, dan pendidik pengasuh-pengasuh seperti ini,
supaya mereka memulakan dengan diri mereka sendiri, dan pengusaha memberikan titik berat ataupun memastikan amalan-amalan itu dibudayakan sebagai satu yang sifatnya prosedur ataupun SOP, ya, sehingga ia dapat dijalankan sebagai satu yang menjadi amalan pengusaha dan guru-guru yang menjaga kanak-kanak kecil ini. Jadi saya kira Datuk Yang di-Pertua, perkara ini akan kami pertingkatkan kerana ia sudah sampai ke tahap yang agak bahaya. Pengulangan wabak 1997 mengingatkan kita kematian-kematian, ya, yang pada paras sedap saya 78 kematian ketika itu, dan walaupun pada ketika itu virusnya itu adalah EV71 dan bukan yang the less virulent Coxsackie virus itu. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Terima kasih. Sekarang saya silakan Yang Berhormat Bagan Serai mengukakan soalan dalam masa 1 minit. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Bagan Serai minta Menteri Tenaga Teknologi Sains, Perubahan Iklim dan Alam Sekitar menyatakan tindakan kementerian ke atas lenggokkan beribu-ribu tan sisa pepejal yang datang dari negara maju, terutama China, yang telah mengharamkan kemasukan sisa pepejal ke negara mereka menyebabkan kita seolah-olah tong sampah dunia, dan apakah tindakan ke atas kilang-kilang kita semula plastik yang tidak berlesen? Terima kasih. Silakan Menteri. Terima kasih Tuan Speaker. Terima kasih Bagan Serai. Untuk maklumat ahli Yang Berhormat, Republik Rakyat China PRC telah mengharamkan sisa plastik ke negara tersebut sejak Julai 2017 dan berkuat kuasa pada Januari 2018. Berikutan dengan keputusan tersebut, sisa plastik yang kebanyakannya dari negara barat telah diekspor ke negara Asia lain termasuklah Malaysia. Sebagai contoh, British National Audit Office telah melaporkan bahawa Malaysia telah menjadi pengimport yang terbesar sisa plastik UK untuk suku tahun pertama 2018. 17% daripada 250 ribu tan sisa plastik mereka telah diimport ke Malaysia untuk tempoh Januari ke Mac 2018. Sebagai perbandingan, dalam tempoh yang sama setahun sebelum ini iaitu 2017, 40% sisa plastik UK diimport ke China. Jika China terus mengharamkan import plastik, maka sisa-sisa plastik dari negara maju akan terus mencari negara-negara yang boleh menerimanya. Dan Malaysia, hari ini saya nak tegaskan di sini bahawa kementerian dan kerajaan Malaysia akan memastikan bahawa Malaysia tidak akan menjadi tong sampah sisa-sisa plastik dari negara-negara maju. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, syarikat yang mengimport sisa pepejal plastik memerlukan lesen import AP berkod HS33915 yang dikeluarkan oleh Jabatan Pengurusan Sisa Pepejal Negara, di mana Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT. Sebanyak 114 AP untuk mengimport plastik telah dikeluarkan oleh kerajaan sebelum ini. Berikutan tentang aduan tentang masalah yang berleluasa ini, KPKT telah dengan segaranya membatalkan kesemua 114 AP sisa plastik HS33915. Pengusaha-pengusaha perlu memohon semula mengikut SOP yang baru dengan kriteria baru untuk memastikan tiada pelanggaran standard dan peraturan. Di samping itu, kerajaan turut menubuhkan satu pasukan task force untuk mengkaji kaedah yang terbaik untuk mengawal pengimportan sisa plastik kod HS3915. Walaupun import plastik telah diberhentikan, tetapi kerajaan sedia maklum bahawa terlalu banyak sisa-sisa plastik sekarang telah pun berada di tempat-tempat berbeza di Malaysia akibat pengimportan tanpa terkawal sejak Januari 2018. Kerajaan sedia mengambil tindakan keras terhadap pengusaha-pengusaha yang masih lagi cuba nasib dan memproses plastik ini secara haram. Dan kita akan membawa mereka ke mahkamah berdasarkan undang-undang yang sedia ada. Untuk membuat yang demikian, kita amat memerlukan kerjasama daripada wakil-wakil rakyat termasuk Yang Berhormat Bagan Serai, Adun-Adun dan juga ahli-ahli parlimen. Saya bagi satu contoh. Apabila kerajaan mengesan peningkatan
mendadak bilangan premis yang memproses sisa plastik di daerah Kuala Langat di Selangor, termasuk premis-premis yang beroperasi secara haram. Jabatan Alam Sekitar bersama dengan 10 agensi lain telah mengadakan operasi bersepadu pada 24 Julai 2018 dan mengambil tindakan selaras dengan peruntukan perundangan di bawah Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974 dan Akta Kerajaan Tempatan 1976. Oleh sebab demikian, operasi yang demikian memerlukan tindakan bersepadu antara agensi-agensi yang berlainan. Saya berharap bahawa kita boleh dapatkan kerjasama daripada wakil-wakil rakyat tempatan. Kalau kita dapat aduan daripada penduduk-penduduk, kita boleh berhubungi dengan agensi-agensi yang berlainan dan mengadakan mesyuarat bersepadu. Saya di sini memberi komitmen bahawa Jabatan Alam Sekitar akan memberi kerjasama yang sepenuhnya kepada siapa yang ada kes ini, dan kita akan memastikan pencemar-pencemar yang mencemarkan alam sekitar kita akan diambil tindakan yang sekerasnya dan akan dibawa ke mahkamah. Yang berhormat Bagan Serai, kemukakan soalan tambahan. Masih Datuk Yang Tua. Bagan Serai ingin tahu, adakah data atau kajian mengenai kualiti udara di tapak pelupusan sampah ataupun di kilang-kilang kita semula plastik, contohnya di Kuala Langat tadi? Dan Bagan Serai ingin tahu, adakah kajian impak kesihatan dilakukan kepada penduduk sekeliling kawasan itu? Dan Bagan Serai rasa lega apabila kerajaan tidak akan membiarkan Malaysia menjadi pusat pembuangan bahan toksik dunia. Terima kasih. Menteri, jawapan dalam tempoh 2 minit 30 saat. Rasanya Bagan Serai tak ada baca berita. Kita telah membuat satu operasi bersepadu di Kuala Langat, di mana pastilah kita ada pengesanan dan juga kajian-kajian di mana adakah udara tercemar dan lain-lain. Saya ada satu laporan di sini tentang laporan operasi bersepadu untuk menangani masalah ini dan juga menyita kilang-kilang yang haram dan juga kilang-kilang yang telah melanggar undang-undang Akta Alam Sekitar. Semua ini akan dibawa ke mahkamah dan juga diambil tindakan mengikut undang-undang. Kementerian minta laluan. Keluang. Silakan. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Terima kasih atas jawapan dari Menteri tentang masalah yang penting ini. Dan rasanya kita bukan sahaja import banyak sisa plastik dari luar negara, tapi sisa plastik ini sekarang sudah jadi satu masalah sedunia kerana kita sendiri pun hasilkan banyak sisa plastik dalam negeri. Itu saya minta tahu. Soalannya Yang Berhormat, 30 saat. Apa penyelesaian dari kementerian untuk mengurangkan penghasilan sisa plastik dalam negeri? Terima kasih Yang Berhormat Keluang. Ini adalah soalan yang baik. Sebenarnya kerajaan telah ada sekarang sedang menyediakan satu rancangan, satu plan di mana kita nak mengurangkan penggunaan plastik, dan sekarang kita adalah dalam fasa kajian sahaja, dan saya juga akan melibatkan ahli-ahli parlimen yang berminat untuk melibatkan diri dalam penggubalan dasar untuk mengurangkan dan juga mengurangkan penggunaan plastik bukan sahaja di Malaysia tetapi juga membangunkan industri kita supaya move towards the direction of bioplastic. Dengan izin. Kita habis awal. Yang Berhormat, sekarang tamatlah sesi untuk waktu pertanyaan-pertanyaan Menteri pada hari ini. Terima kasih. Pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Soalan pertama, saya menjemput Yang Berhormat Permatang Pau. Assalamualaikum, selamat pagi Dato' Speaker. Soalan saya nombor satu. Jawab oleh Menteri, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Terima kasih Permatang Pau di atas soalan mengenai perumahan rakyat. Ini menjadi satu perkara yang amat diperjuangkan oleh kita Pakatan Harapan apabila kita di sebelah sana. Kita ingin memperkasakan hidup orang-orang B40 terutamanya. Jadi memandangkan kami, kita telah mengambil alih kerajaan ketika ini Datuk Yang Dipertua, maka kita berusaha dan penuh komitmen untuk memastikan bahawa golongan B40 ini mendapati rumah yang selesa, rumah yang mampu dimilik dan rumah yang mampu diduduki. Jadi untuk memastikan bahawa
keluasan rumah untuk B40 ini atau golongan rumah kos rendah ini, kita nak pastikan bahawa mereka mempunyai keluasan rumah yang lebih selesa. Kerana keadaan sekarang, rumah-rumah yang dibina di bawah PPR ini hanya berukuran seluas 650 ke 700 kaki persegi. Dan di mana keluarga-keluarga dalam golongan ini adalah keluarga yang besar. Jadi kita melihatkan keselesaan rumah tangga itu tidak ada, keselesaan kekeluargaan itu tidak ada. Maka KPKT pada hala tuju ke depan, insyaAllah akan membuat polisi-polisi baru yang mana rumah awam ini di kategori kos rendah ini kita nak diperluaskan kepada 900 persegi. Dan bagaimanakah kita nak menampung kos untuk rumah yang lebih besar ini? Jadi insyaAllah KPKT memandangkan bahawa sedang lagi meneliti tentang kos implikasi yang ada sekarang. Kerana seunit rumah BPR yang dibelanjakan sekarang ini adalah berharga sebanyak RM195,000 satu unit, ya, yang diberikan untuk pemaju bina. Jadi kalau kita bandingkan rumah swasta yang berharga RM195,000, ianya mampu memberikan keluasan yang besar dan juga mampu memberikan fasilitis kemudahan yang sempurna. Jadi ini kita akan telitikan dari segi harga di mana yang boleh kita berjimat dan memastikannya tidak tertiris ataupun tidak sangat boros, ya. Dan keduanya juga langkah-langkah yang kita akan ambil, kita nak pastikan bahawa kerajaan negeri juga mengambil main peranan dalam menawarkan tanah-tanah di kawasan di negeri mereka. Kerana saya berpendapat bahawa menteri-menteri besar atau pekerjaan negeri bertanggungjawab juga untuk memastikan rakyat mereka punya rumah yang selesa. Jadi kita akan membuat polisi yang bahawa kerajaan negeri harus menawarkan tanah, tanah yang secukup luasnya dan juga tanah yang di sekitarnya cukup dengan infrastruktur. Jadi dengan syarat-syarat begini, insyaAllah ia akan menurunkan lagi, tidak akan menjejaskan harga rumah kos rendah ini. Dan juga compliant cost yang mana diletakkan di bawah pemaju, iaitu seperti pembinaan TNB, pembinaan sistem air, syabas dan juga telecommunication. Okay, dengan ini kita akan berusaha untuk memulangkan kos operasi atau kos pembinaan ini kepada pihak-pihak agensi yang menyelenggarakannya seperti TNB, Syabas dan juga Telekom. Dan sudah tentu dengan adanya penyeragaman agensi perumahan yang ada sekarang yang telah dicadangkan untuk dibawa di bawah satu bumbung KPKT, makanya ianya akan beri kami satu volume kuantiti yang boleh kita resort to a more cheaper material untuk membina rumah-rumah ini seperti sistem IBS yang lebih ke depan, ya. Dan juga kita juga berharap dengan adanya ini, dan kita juga bekerja berusaha bersama dengan bank negara dan sebagainya untuk memastikan kelonggaran dari segi loan, bank loans, dan juga dari segi harga interest permohonan-permohonan mereka. Jadi saya kira untuk sama ada kita mampu untuk menampung pertambahan penduduk dan penduduk, insyaAllah dengan langkah-langkah ini kita akan mampu untuk menampung jangkaan kuantiti atau jangkaan volume atau projection figure yang diperlukan untuk kita bina untuk mereka dalam golongan B40 ini, insyaAllah. Ya, Pembetul, terima kasih. Soalan tambahan yang berhormat Mohd Tan Pau. Terima kasih, Tuan Speaker. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Tahniah di atas penubuhan jawatan selia rumah mampu milik, ya, menjelang dan nanti. Saya fikir penting memandangkan kita punya pelbagai agensi yang akhirnya tidak membantu dari segi perancangan dan pengawalan harga rumah. Sebagaimana kita tahu, Yang Berhormat Menteri juga mengumumkan memandangkan keluasan ditambah, prasarana mungkin diperbaiki, maka setiap unit itu mungkin berharga RM60,000, ya, daripada sedia ada yang RM35,000 hinggalah RM42,000 seunit. Saya ingin menanyakan bagaimanakah impak kewangan dapat dihadapi oleh golongan berpendapatan rendah, kerana Bank Negara Malaysia mengumumkan dalam laporan tahun ini 27% daripada penduduk KL semua sedang hidup di bawah dipanggil the living wage. Maka persoalan saya,
jawatan kuasa nanti yang akan mengawal selia semua agensi-agensi perumahan, adakah akan juga mengambil kira dari segi kemampuan ataupun memperkenalkan mekanisme means tested sebagaimana dilakukan di Singapura untuk memastikan golongan yang benar-benar memerlukan mendapat bantuan untuk memiliki setiap unit rumah ini, dan adakah pihak kementerian bersedia mengambil cadangan daripada UNICEF yang telah memberi satu kajian yang sangat menyeluruh tentang kehidupan dan kualiti warga penduduk PPR. Terima kasih Yang Berhormat dan juga Dato' Speaker. Terima kasih Penguatan Power di atas soalan tambahan. Ya, insyaAllah kami sangat berasa positif kita mampu melakukan ini apabila semua bahan-bahan ataupun pembinaan rumah-rumah di bawah KPKT diseragamkan dengan satu konsep yang baru, satu kategori yang baru dan juga satu skim yang baru, dan ianya mudah untuk kami mengawal selia dan juga menyelaraskannya. Jadi untuk harga rumah yang disebut RM60,000 itu, daripada perbincangan kami dan mesyuarat kami bersama Bank Negara, the means test yang dia dah buat sekarang adalah yang saya juga rasa terkejut, kerana di kalangan kategori mereka yang berpendapatan RM3,000 ke bawah, kemampuan mereka untuk mengambil rumah adalah rumah yang berharga RM140,000. That is the means yang Bank Negara bentangkan kepada kami. Tapi namun demikian, ianya memberi kami penerimaan yang sangat positif, kerana kalau itulah tahapnya, maka kita akan mampu untuk memberikan mereka rumah yang lebih selesa, rumah yang lebih murah yang mereka mampu milik. Jadi kajian-kajian juga kita telah buat. Kita telah bertemu dengan pihak-pihak labs, DOIDS dan beberapa langkah lagi yang kita akan laksanakan. Jadi insyaAllah saya percaya dengan komitmen kita, dengan sikap berhemah Kerajaan Pakatan Harapan dan tidak memastikan bahawa every dollar goes to the rakyat in the equation of about RM10, but not the otherwise. So kita akan stretch insyaAllah untuk memastikan bahawa golongan B40 ini atau golongan PPR ini akan dapat, nasib mereka akan dapat diperkasakan dengan berikan rumah lebih selesa dan perasanan yang lebih sempurna, agar keluarga dari golongan ini akan dapat menaikkan taraf hidup mereka dan menaikkan taraf living condition mereka. Dengan ini ia akan memajukan negara apabila gap ini, jurang di antara B40 dan yang atas itu dapat dikecilkan, maka barulah negara boleh mengarah ke negara yang maju, insyaAllah. Soalan tambahan. Tambahan kedua. Soalan tambahan. Kuala Kangsar. Terima kasih Yang Dipertua. Saya mohon Yang Berhormat Menteri nyatakan apakah tindakan dan perancangan drastik yang akan diambil kementerian bagi memastikan psikologi gaya hidup sehat di dalam kediaman yang sempit ini dapat ditangani, seperti hak keadaan persendirian ataupun privacy, security dan keselesaan untuk istirahat dan belajar. Saya berpendapat antara perkara yang penting adalah pelan susun atur dan reka bentuk oleh konsultan-konsultan yang pakar dan memahami pengendalian psikologi space organization ataupun psikologi susunan keluasan ruang, dan keperluan melihat semula akta-akta, peraturan-peraturan dan polisi-polisi yang sedia ada yang sedia menjadi penghalang kepada usaha-usaha Yang Berhormat Menteri. Terima kasih. Terima kasih Kuala Kangsar yang sangat prihatin tentang kehidupan mereka yang dari bawah B40. Alhamdulillah, insyaAllah KPKT akan dalam proses untuk merencanakan satu kertas, iaitu dasar komuniti negara. So dasar komuniti negara ini akan merangkumi aspek-aspek atau perkara-perkara yang telah disebutkan oleh Kuala Kangsar untuk memastikan bahawa mereka-mereka di dalam golongan B40 ini atau dalam rumah-rumah kos rendah ini akan dapat diperkasakan cara hidup mereka, akan dapat diberikan satu pendekatan to instill their sense of belonging, to instill their sense of sayang dengan property mereka, to instill the sense of cleanliness, to instill the sense of kesejahteraan. Yang ini kita akan laksanakan di bawah dasar komuniti negara, di mana KPKT akan ada satu unit atau bahagian yang akan menjalankan tugas ini di peringkat on the ground, engagement with the community
komuniti. So memastikan bahawa mereka sama-sama hidup mereka itu bukan sahaja dari sisi facilitiesnya kita memberikan kemudahan yang lebih selesa, tetapi dari cara hidup mereka dan mindset mereka juga harus kita memberikan sikit kesedaran agar mereka dapat menyesuaikan hidup mereka dengan keadaan yang baru, dengan satu mentaliti yang lebih lebih tinggi, insyaAllah. Ya? Jadi itu yang dicadangkan oleh KPKT dalam proses sekarang. Terima kasih. Sila Yang Berhormat Rembau untuk soalan dua. Ya, soalan saya nombor dua. Salam sejahtera dan selamat pagi, Tuan Yang Dipertua. Untuk makluman Ahli Yang Berhormat Rembau, rasional pembataran projek MRT 3 adalah berkaitan dengan usaha kerajaan untuk mengurangkan bebanan hutan negara yang terhasil daripada perbelanjaan dalam melaksanakan projek-projek mega. Berdasarkan laporan kebolehlaksanaan yang disediakan oleh MRT Corp pada awal tahun 2017, jajaran projek MRT 3 adalah sepanjang 40 km dan merupakan Circle Line yang melalui kawasan-kawasan seperti Jalan Duta, Setiawangsa, Pandan Indah, Salak Selatan, Bandar Malaysia dan Kerinci. Oleh kerana jajaran MRT 3 adalah melalui kawasan pusat bandar yang tepu bina dan berkepadatan tinggi, maka hampir 80% daripada jajaran MRT 3 adalah terowong bawah tanah. Ini menyumbang kepada kos pembinaan yang sangat mahal, iaitu dijangka mencecah RM50 bilion ringgit Malaysia. Implikasi dari segi kewangan masih di dalam kajian MRT Corp dan jumlahnya akan ditentukan kerana MRT Corp telah menjalankan beberapa aktiviti awalan berkaitan dengan projek MRT 3 seperti melaksanakan kajian feasibility, melantik juru perunding untuk reka bentuk rujukan untuk kerja-kerja sivil dan sistem elektrikal dan mekanikal keseluruhan, kerja siasatan tanah, menjalankan proses perolehan untuk melantik kontraktor turnkey untuk melaksanakan pembinaan MRT 3 dan juga membentuk pasukan kaki tangan di MRT Corp untuk tujuan mengurus pembinaan MRT 3. Kerajaan tidak menafikan bahawa projek MRT 3 akan membawa pelbagai manfaat. Tetapi pelaksanaannya harus dikaji semula dari tujuan mendapatkan hasil yang optimum dari segi cost benefit. Projek berkenaan memandangkan tahap hutang negara yang sedia ada adalah terlalu tinggi. Untuk menggalakkan lebih ramai orang mengguna pengangkutan awam dan seterusnya membantu mengurangkan kesesakan jalan raya, kerajaan akan memberikan keutamaan kepada perkhidmatan pelbagai jenis bas yang akan bertingkatkan dari segi kualiti perkhidmatan dan rangkuman. Pada masa ini, mutu perkhidmatan bas di Kuala Lumpur dan bandar-bandar bas besar masih jauh ketinggalan berbanding negara-negara maju. Infrastruktur seperti perhentian bas dan terminal bas masih banyak kekurangan dan software yang penting seperti peta laluan bas dalam talian dan aplikasi mobile perancang perjalanan masih belum dibangunkan sepenuhnya. Di samping itu, sistem KTM komuter di Lembah Kelang akan ditambah baik menerusi kerja-kerja menaik taraf dan membaik pulih struktur landasan kereta api. Pelaksanaan projek ini dijangka siap pada November 2019 menerusi projek menaik taraf kemudahan infrastruktur landasan kereta api berkembar elektrik di Lembah Kelang sepanjang 42 km daripada Rawang ke Salak Selatan dan Sentu ke Simpang Batu. Kerajuan operasi dan frekuensi perkhidmatan KTM komuter yang ditingkatkan menerusi kualiti landasan yang telah dibaik pulih akan menggalakkan lebih ramai orang awam untuk menggunakan perkhidmatan train sekaligus mengurangkan kesesakan jalan raya. Kemudahan stesen komuter juga akan naik taraf bagi memberi keselesaan kepada penumpang di 16 buah stesen yang telah dikenal pasti. Akhirnya, kerajaan juga akan memberi tumpuan bagi kawasan di luar Lembah Kelang, khususnya di kawasan separa bandar dan luar bandar. Perkhidmatan pengangkutan awam, terutamanya perkhidmatan bas, akan terus dipastikan supaya dapat menyediakan perkhidmatan yang berkualiti serta memberikan keselesaan kepada rakyat. Kerajaan bertekad melaksanakan pembangunan pengangkutan yang lebih seimbang antara kawasan bandar dan luar bandar. Penangguhan projek MRT 3 memberi peluang kepada kita untuk mengkaji semula bajet prioriti di mana kerajaan akan memberi fokus baru kepada penambahbaikan perkhidmatan bas serta pembangunan infrastruktur bukan sahaja di sekitar Lembah Kelang namun di seluruh Malaysia seraras dengan manifesto Pakatan Harapan untuk menambah baik kualiti serta liputan perkhidmatan pengangkutan awam. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan Yang Berhormat. Terima kasih Menteri dan terima kasih atas penjelasan bahawa ini adalah penangguhan dan bukan pembatalan. MRT 3 ini merupakan satu circle line seperti mana yang disebutkan tadi
untuk melengkapkan semua jajaran, to close the loop. Tanpa MRT 3 ada cabaran untuk kita mengoptimumkan penggunaan MRT 1 dan 2. Dan yang keduanya, kita mensasarkan pada tahun 2030 penggunaan pengangkutan awam sebanyak 40% di Lembah Kelam. Pembatalan ataupun penangguhan MRT 3 ini akan memberi masalah yang besar disebabkan pembangunan pesat di TRX dan juga kawasan-kawasan lain seperti PNB Menara 118. Jadi soalan saya kepada Menteri, walaupun ada usaha nak menambah baik perkhidmatan bas dan sebagainya, walaupun Menteri sendiri tahu bahawa kesesakan di pusat bandar Kuala Lumpur menyebabkan kita mengutarakan idea MRT dengan terowongnya, apakah kajian ini akan dibuat secepat mungkin, memandangkan penangguhan ini adalah knee-jerk reaction? Bilakah kajian itu akan siap untuk kita melaksanakan semula MRT 3? Dan yang kedua, Yang Berhormat Menteri, berkenaan dengan last mile connectivity untuk menggalakkan penggunaan pengangkutan awam, apakah kementerian boleh setuju dengan cadangan saya pada pagi ini untuk kita meluluskan lesen ride hailing untuk motosikal seperti Gojek di Indonesia dengan tahap piawaian keselamatan yang tinggi? Terima kasih, dua soalan tadi. Kasih Yang Berhormat Rombau. Yang pertamanya, bilakah projek MRT 3 ini akan dihidupkan semula? Itu terpulang kepada keputusan kabinet. Seperti yang Yang Berhormat Menteri pun tahu bahawa sebarang keputusan besar seperti ini perlu mendapatkan keputusan kabinet. Tetapi sekarang prioriti kerajaan ialah kita untuk mengurangkan kadar hutang negara terlebih dahulu. Tetapi apapun, dalam projek-projek yang penting seperti MRT 3 ini, sudah tentunya apabila kedudukan kewangan negara pulih, sudah tentunya projek-projek seperti MRT 3 ini akan diberikan keutamaan untuk dikaji semula. Walau bagaimanapun, prioriti kita sekarang ialah untuk meningkatkan penggunaan kemudahan yang sedia ada, iaitu MRT 1. Untuk makluman Yang Berhormat, untuk MRT 1, purata penggunaan ataupun average daily sekarang, daripada bulan Januari hingga bulan Mei tahun ini, dia sekitar 146,842 orang. Dalam kapasiti, daripada kapasiti 450,000 orang. Maksudnya hanya 1/3 kapasiti yang sedia ada digunakan oleh orang ramai. Jadi sudah tentunya kita, prioriti kita ialah untuk menggalakkan lebih ramai orang menggunakan MRT sekarang dan juga feeder bus yang disediakan. Memang dalam manifesto Pakatan Harapan, salah satu janji yang telah kita pun kenalkan ialah memperkenalkan mantri pas ataupun pas bulanan sebanyak RM100 yang kita sekarang ini tengah membuat kajian implikasi kewangan, dan memorandum Jemaah Menteri akan dibentangkan kepada Kabinet tak lama lagi. Dan kita harap boleh memperkenalkan mantri pas ini kalau boleh awal tahun depan, supaya kita dapat menggalakkan lebih ramai orang menggunakan MRT yang sedia ada. Berkenaan dengan ride hailing ataupun bicycle, saya secara peribadinya belum bersedia untuk bersetuju dengan ride hailing ini, tetapi sudah tentunya pihak yang berkuasa ataupun pihak yang diberikan tanggungjawab, SPAD, akan mengkaji pelaksanaannya. Tetapi dari segi peribadinya, saya rasakan kemalangan motosikal di kalangan negara kita ini masih amat tinggi, dan kita baru memperkenalkan ataupun baru meluluskan satu peruntukan ataupun regulate e-hailing untuk kereta. Itu pun telah menjadi isu yang besar, yang bukan mudah, seperti Yang Berhormat Menteri pun tahu, bukannya mudah untuk kita regulate e-hailing, apatah lagi untuk motosikal. Motosikal sekarang ini saya rasa kita belum bersedia. Apapun, saya rasa kalau ada cadangan yang lebih spesifik, kita boleh kaji, tetapi pada ketika ini belum ada perancangan untuk melaksanakan ride hailing untuk motosikal. Terima kasih. Soalan tambahan kedua sebelah sini. Soalan tambahan kedua. Tak ada. Ya, Jeli. Silakan. Dato' Speaker, terima kasih. Saya setuju bahawa satu pendekatan yang holistik dan efektif perlu bagi menangani masalah kesesakan lalu lintas di Kuala Lumpur dan Lembah Kelang. Saya lalukan cadangan Yang Berhormat tadi untuk melihat kepada seluruh negara. Ya. Kecenderungan rakyat Malaysia untuk menggunakan kereta persendirian ini adalah tinggi. Ini masalah besar. Masalah utama ialah semua nak pakai kereta sendiri, dan kesesakan lalu lintas ini berlaku juga di bandar-bandar seluruh negara. Jadi adakah kerajaan ingin melihat isu ini secara keseluruhan?
bandar-bandar Kota Baru, Kuala Terengganu, Johor Baru, Melaka, semualah. Dan sudah pasti kosnya tinggi. Oleh hal demikian adalah juga kerajaan ini melihat kepada satu model, business model dengan izin yang sustainable. Kita sudah maklum bahawa perkhidmatan pengantaran awam ini melibatkan subsidi yang tinggi dan mungkin amat tinggi. Jadi ada kerajaan bercadang yang pertama untuk menyertai kerajaan melibatkan bandar-bandar utama seluruh negara. Yang keduanya, adakah kerajaan ingin mencadangkan satu model perniagaan yang lestari untuk pastikan dapat mengurangkan penggunaan kereta persendirian seluruh negara. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Jeli. Memang benar bahawa tumpuan selama ini ialah kepada bandar-bandar besar. Memang dari segi penggunaan bas awam di tempat-tempat lain ataupun di bandar-bandar lain adalah sangat kurang. Untuk makluman Yang Berhormat Jeli, sekarang ini total ataupun jumlah permit yang dikeluarkan oleh pihak SPAD untuk bas ialah 6,835 di seluruh negara. Tetapi bas yang sedang beroperasi hanya 3,090, iaitu kurang daripada separuh yang telah diberikan permit. Daripada 3,090 itu, 1,567 ialah di Lembah Kelang. Maksudnya di luar Lembah Kelang hanya lebih kurang 1,500. Untuk di Kelantan hanya 66 bas sahaja yang beroperasi. Jadi memang benar bahawa ini adalah satu angka yang saya rasa agak rendah. Kerajaan Pakatan Harapan kita nak menggalakkan supaya ada lebih banyak perkhidmatan bas diperkenalkan di seluruh negara, di bandar-bandar besar di seluruh negara. Dan sudah tentu ini memakan satu belanjaan yang besar, subsidi daripada kerajaan. Sudah tentu sekarang ini kita juga ada skim seperti ISBF. Seperti Yang Berhormat Menteri pun tahu bahawa kita ada subsidi untuk stage bus yang diberikan kepada syarikat-syarikat bus untuk mengoperasikan laluan-laluan yang telah ditentukan. Tetapi berkenaan dengan model perniagaan baru, sudah tentu kita mengalu-alukan. Kita nak melihat penibatan swasta yang lebih dalam pengangkutan awam ini. Cuma dalam sistem pengangkutan awam negara kita, terutamanya bas, tak banyak pihak swasta yang ingin menceburi bidang ini tanpa subsidi daripada kerajaan. Kerana ini memakan kos yang sangat tinggi, peraburan yang tinggi, tetapi kita juga mengawal dari segi kadar tambang. Setakat ini pihak swasta kalau tanpa subsidi, saya rasa tidak banyak pihak swasta yang ingin menceburi bidang ini. Apapun kita akan melihat dan kita menerima apa-apa cadangan untuk kita memastikan satu model pengangkutan awam yang lebih lestari, yang lebih cost effective dapat diperkenalkan dalam negara kita. Dan kita mengalu-alukan apa-apa cadangan dan pandangan daripada pihak swasta dan pihak-pihak yang lain. Terima kasih. Soalan ketiga, sila Yang Berhormat Bukit Bendera. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Soalan saya soalan ketiga. Terima kasih Datuk Yang Pertua. Terima kasih Bukit Bendera yang telah mengajukan soalan mengenai hasrat Kerajaan Pakatan Harapan untuk melaksanakan pilihan raya kerajaan tempatan. Ya? Dan saya ingat ini adalah perkara yang amat dekat dengan hati wakil-wakil rakyat, ahli parlimen daripada Penang, kerana kerajaan negeri Pulau Pinang ketika itu cuba untuk melaksanakan pilihan raya tempatan di Pulau Pinang, tetapi ketika itu di peringkat federal tidak diluluskan. Jadi insyaAllah bertepatan dengan janji kita dalam buku harapan, yang ingin memenuhi harapan itu memperkukuhkan peranan dan kuasa pihak berkuasa tempatan, di antaranya adalah untuk memperkukuhkan demokrasi setempat. Jadi KPKT telah mengambil langkah awal dengan menubuhkan satu jawatankuasa di peringkat KPKT yang membuat kajian awal dan telah melaksanakan satu bengkel yang bertarikh pada 12 Julai yang melibatkan beberapa agensi, Suruhanjaya SPR, Kementerian Dewan Persetuan, Penasihat Undang-Undang, Setiausaha Negeri Pulau Pinang, Selangor, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur dan berapa lagi Majlis Bandaraya, dan juga terlibat adalah daripada wakil-wakil NGO daripada Penang Institute, daripada Bersih dan juga daripada Petaling Jaya Coalition. So hasil daripada bengkel ini, mereka telah membuat satu roadmap ya Bukit Bendera, yang mana pada tahun ini kita akan mengkaji semua perundangan dan juga langkah-langkah dan menyediakan satu kertas untuk di
dibentangkan di kabinet untuk diluluskan. Dan selain daripada itu juga untuk memastikan kenapa saya rasa Bukit Belia juga maklum bahawa saya ada membuat statement bahawa kita memerlukan dalam jangka masa 3 tahun. Ini kerana kita memandangkan keadaan kewangan negara yang belum lagi dapat distabilkan dan juga keadaan ekonomi negara yang belum dapat distabilkan, maka untuk mengendalikan pilihan raya kerajaan tempatan ini memerlukan kewangan yang banyak. Jadi kita akan mengambil kira tentang jangka masa kita 3 tahun, mudah-mudahan kita dapat memulihkan keadaan ekonomi dan kewangan negara. Yang keduanya juga, kita juga akan nak memastikan bahawa ada satu engagement program dengan rakyat jelata setempat agar mereka faham apa itu local government election, dan juga akan mereka faham bagaimana prosesnya, bagaimana kepentingannya untuk adakan local government election ini agar pengurusan setempat itu lebih efektif. Ya. So, jadi ini antara perkara-perkara yang kita akan turun padang, memberikan makluman dan pengetahuan kepada rakyat jelata kepentingannya untuk diadakan local government election and apakah peranan mereka dalam local government election ini. Jadi ini yang roadmap yang kita laksanakan. Jadi by then, 3 years time, insyaAllah we should be able to have our local government election. Terima kasih. Soalan tambahan Pak Kepedera dulu. Ya. Ya, terima kasih Ampang menjawab soalan tentang pilihan raya kerajaan tempatan. Kalau kita imbas kembali sejarah, pilihan kerajaan tempatan dimulakan pada tahun 1956 di Georgetown, Pulau Pinang, iaitu 62 tahun kemudian dahulu. Sehingga 1960-an mempunyai seluruh Malaysia mempunyai 373 majlis tempatan dengan 33,000 orang ahli majlis yang dipilih oleh rakyat. Dan Pulau Pinang, Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang telah meluluskan enactment pilihan raya kerajaan tempatan Pulau Pinang dan Seberang Perai pada tahun 2012, di mana saya, wakil ahli parlimen dari Tanjung, dari Jelutong, dari Bagan, waktu itu kita sama-sama ahli Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang telah meluluskan enactment tersebut pada tahun 2012. Tetapi SPR gagal melaksanakan, kita mencabar ke Mahkamah Persekutuan dan didapati ada kekangan undang-undang. Tadi saya telah mendengar ulasan daripada jawapan daripada Menteri. Saya ingin tahu apakah cabaran dari segi teknikal ataupun dari segi sumber manusia, kewangan, undang-undang. Kalau terdapat teknik kekangan tersebut, apakah kalau kita mengadakan pilot di beberapa tempat kota, di beberapa bandar seperti di Georgetown, seperti di Kuala Lumpur, di Petaling Jaya, kita memulakan dengan pilihan raya kerajaan tempatan secara pilot sebelum kita roll out kepada seluruh Malaysia. Apakah pandangan Menteri berkenaan cadangan tersebut? Terima kasih Bukit Bendera. Di antara perkara-perkara yang teknikal yang harus kita atasi adalah meminda beberapa undang-undang yang sedia ada, iaitu antara akta yang terlibat adalah Akta Kerajaan Tempatan, Akta 171. So, Akta Pilihan Raya 1958, Akta 19, Akta Ibu Kota Persekutuan 1960, Akta 190, Peraturan Pilihan Raya, Perjalanan Pilihan Raya 1981, Peraturan Pilihan Raya Pendaftar Pemilih 2002, Peraturan Pilihan Raya Pengundian Pos 2003 dan pengaktifan semula Akta Pilihan Raya Tempatan 1960. Jadi sebab itu saya memerlukan jangka masa 3 tahun itu untuk menyelesaikan, menyelaraskan semua isu-isu akta ini. Dan mengenai kemungkinan untuk mengadakan satu pilot test, saya semalam juga ditemui oleh satu kumpulan daripada PJ Coalition yang mencadangkan agar buat satu pilot test di PJ, kerana mereka bersangka bahawa di PJ mungkin penduduk situ sudah bersedia, Bukit Bendera. Tapi namun demikian, apa yang penting pada KPKT adalah untuk memastikan bahawa engagement on the ground, pemahaman on the ground, kesediaan on the ground oleh penduduk setempat itu amat penting bagi KPKT untuk memastikan bahawa apabila kita melaksanakan pilihan raya kerajaan tempatan ini, rakyat yang terlibat dalam mengundi, mayor or their councillors, they really understand, you know, the effect and the impact of this people, of this jawatan role of these people dalam memastikan bahawa kawasan mereka itu diurus takbir dengan lebih efektif.
Ini yang kita akan tekankan ya, Bukit Bendera. Jadi saya harap itu dapat dah menjawab soalan Bukit Bendera. Terima kasih. Jelebu, Jelebu, speaker. Jelebu, Tumpak. Jelebu bangun dulu. Puan Sri Datuk Speaker, kali pertama saya dapat tanya. Kita selalu bangun tak nampak Speaker. Saya nak ucap tahniah kepada Yang Berhormat Menteri. Cumanya kalau berdasarkan kepada penerangan dan penjelasan Yang Berhormat Menteri tadi, local council election mungkin kita makan masa yang agak panjang. Kemungkinan ketika ini kita akan menggunakan typical exercise untuk kita lantik ahli majlis perbandaran dan majlis daerah seperti yang sebelum ini. Kalau saya, kalau tak silap saya, Akta Kerajaan Tempatan tahun 1976, Akta 171, Seksyen 10, membolehkan setiap pihak berkuasa negeri melantik 24 ahli majlis. Dan sebelum ini, kerajaan terdahulu, praktis kita ialah kombinasi 24 ahli majlis ini di kalangan pemimpin-pemimpin tempatan, pemimpin-pemimpin masyarakat bersama dengan ex officio untuk membolehkan servis atau khidmat kepada masyarakat di dalam kawasan operasi majlis itu dapat kita bagi semaksima mungkin. Adakah penderian, soalan saya minta penjelasan daripada pihak kerajaan, adakah penderian kerajaan sekarang untuk melantik 24 ahli majlis ini secara totalnya daripada pemimpin masyarakat ataupun mengikut kombinasi di antara ex officio dengan pemimpin masyarakat seperti yang telah kita laksanakan sebelum ini? Terima kasih. Tumpat, atas soalan tambahan, ketika ini yang kita amalkan adalah seperti yang Tumpat sebut, adalah itu adalah ex officio dan juga Jelebu. Sorry, apa? Jelebu yang berhormat. Oh, sorry, Jelebu. Okey, maaf, Jelebu eh. Tumpat lepas ni. Sorry, Jelebu. Okey. So jadi ketika ini kita masih mengamalkan sistem yang lama, yang mana ex officio dan juga pemimpin masyarakat ya. Jadi bila adanya local government election, jadi ini lebih terbuka kepada orang ramai untuk mengambil bahagian ataupun sesiapa yang berminat dan memikirkan mereka layak untuk mengambil bahagian dalam local government election ni. Jadi saya rasa tidak ada halangan untuk KPKT untuk melaksanakan local government election selepas kita menyelaraskan semua pindaan undang-undang dan semua pihak negeri juga harus memainkan peranan dan semua PBT juga harus memainkan peranan yang seperti saya sebut tadi, dan kita akan juga mengkaji semula mengkaji juga tentang beberapa model negara-negara luar seperti di England, di Australia, New Zealand, Indonesia dan Korea Selatan yang telah melaksanakan local government election, yang mana saya juga mencadangkan ada kemungkinan bahawa we might develop our own local government election procedures and system. Jadi kita akan cuba ambil yang terbaik di antara yang terbaik yang ada, insyaAllah. Sekian. Tumpat tambahan di pertua. Oleh kerana menteri dah nak jawab tadi soalan Tumpat, jadi saya minta laluan untuk bagi soalan. Semua tambahan satu lagi. Itu saya ingat itu luar aturan. Ni menteri penting. Dah nak jawab tadi. Tapi, soalan penting. Menteri sepikir. Saya ingat oleh kerana pentingnya tajuk ini, ya. Saya akan benarkan satu lagi soalan tambahan. Okey, insyaAllah. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Tumpat. Apakah kerajaan mempunyai statistik bagi setiap kerajaan tempatan itu tentang bilangan pemastautin tetap dalam kawasan kerajaan tempatan berkenaan berbanding dengan bilangan rakyat yang beraktiviti seperti berniaga, bekerja, belajar dan sebagainya dalam kawasan PBT-PBT seluruh negara ini, oleh kerana mereka yang terkesan daripada apa sahaja polisi dan dasar yang dibuat oleh kerajaan yang dipilih itu nanti bukan hanya kepada pemastautin tetapi juga mereka yang beraktiviti dalam kawasan kerajaan tempatan itu. Jadi cukup penting bagi kerajaan untuk ada data berapa ramai yang terkesan dan sebagainya. Tumpat, saya rasa mungkin Tumpat ahli parlimen baru ke? Jadi maklumat ini, data-data ini semua ada di semua PBT masing-masing eh, tapi di peringkat KPKT kita juga ada semua data-data ini dan kita anggap semua PBT ada. Sebab saya daripada Ampang dan saya pastikan bahawa MPAJ itu memang sudah ada data-data tersedia mengenai mereka-mereka yang tinggal di kawasan Ampang itu dalam majlis kawasan majlis perbandaran itu sendiri dan juga peniaga-peniaga semua ada dia punya data di situ. Dan sudah tentu apabila kita nak
nak membuat apa ni pemilihan dalam kerajaan tempatan ini, seperti saya sebut tadi, adalah engagement with the community is very important agar memastikan bagaimana mereka faham peranan mereka dan juga apakah apa yang mereka hasratkan apabila ada kerajaan tempatan ini, dan mungkin boleh mudah lagi untuk dilaksanakan apabila di peringkat the third government, ya, itu yang kita rancangkan tempat. Terima kasih. Soalan keempat, silakan Yang Berhormat Tanah Merah. Terima kasih, Speaker. Cuma saya nak ambil perhatian Speaker lah. Kami di kawasan ni selalu jarang dipanggil. Jadi seolah ni kawasan black spot pula. Jadi memang mohon, jadi black spot. Jadi bila bangun tu, kita bangun lama sikit. Kita tak nampak. Okeylah. Terima kasih. Janji manifesto dianggap tidak terikat. Rakyat terpedaya mula melompat. Pemimpin kerajaan PH semakin terangkat. Soalan saya nombor empat. Tuan-tuan di Petua. Tuan-tuan berapa kerat? Ya, silakan. Maaf lah, saya tak dapat balas dengan pantun. Tetapi sebelum saya ingin menjawab, saya ingin mengalu-alukan kehadiran sukarelawan Vihara Buddhist Temple Brickview. Tuan-tuan di Petua, untuk maklumat Tanah Merah, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hak Ehwal Pengguna sentiasa mengambil langkah-langkah bagi memastikan harga barangan dalam negara adalah stabil dan berpatutan demi kesejahteraan rakyat. Antara tindakan yang telah dilaksanakan adalah seperti berikut. Satu, mempertingkatkan penguatkuasaan peraturan-peraturan kawalan harga dan anti pencatutan bracket mekanisme untuk menentukan keuntungan tinggi yang tidak munasabah close bracket 2018 dan peraturan lain di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 terhadap peniaga yang didapati sengaja ingin mengambil kesempatan dengan menaikkan harga tanpa alasan yang munasabah. Dua, melaksanakan tindakan penguatkuasaan pencatutan di bawah Ops Catut yang telah dimulakan pada 1 Januari 2015 hingga kini meliputi seluruh rantaian pengedaran barangan dan perkhidmatan di seluruh negara. Gerak gempur yang lebih agresif diteruskan bagi menangani isu kenaikan harga barangan secara tidak munasabah oleh pihak peniaga, khususnya sektor peruncitan bagi barangan dan perkhidmatan melalui operasi catut 4.0 bermula pada 1 Jun 2018 di seluruh negara. Operasi ini telah menggerakkan semua anggota penguatkuasa Kementerian Keseluruh Negara bersama-sama dengan Jabatan Kustom Diraja Malaysia dan pihak lain mengikut kesesuaian. Tiga, mengeluarkan notis di bawah Seksyen 21 Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 ke atas mana-mana pihak yang didapati menaikkan harga secara mendadak dan ketara untuk mendapatkan penjelasan. Empat, melaksanakan skim kawalan harga musim perayaan secara berterusan sebagai satu kaedah untuk mengikat kenaikan harga yang tidak munasabah semasa permintaan tinggi di musim perayaan utama untuk memastikan pengguna memperolehi barangan keperluan tertentu pada harga yang munasabah dan berpatutan. Lima, menjalankan pemantauan harga barangan keperluan asas di seluruh negara di bawah program pemantauan harga oleh Pegawai Pemantau Harga Kementerian. Enam, menghemat semula pelaksanaan program pengeragaman harga dan pemberian subsidi yang tidak diuruskan dengan baik oleh pentadbiran terdahulu supaya ianya lebih telus dan efektif supaya rakyat khususnya di kawasan pedalaman dapat menikmati barangan dengan pada harga yang ditetapkan. Tujuh, mengaji semula dasar kerajaan berkaitan monopoli dan kartel dalam beberapa bidang yang menyebabkan eksploitasi kepada rakyat, contohnya seperti beras dan puspakong serta pemberian lesen pengimportan AP. 8. Mengadakan libat urus engagement untuk memberi penjelasan
khidmat nasihat dan kerjasama peniaga, badan profesional, persatuan pengguna dan agensi kerajaan dalam memahami dan mematuhi undang-undang. 9. Meningkatkan keberadaan omnipresence pegawai-pegawai penguat kuasa di tempat-tempat terpilih yang menjadi tumpuan orang ramai bagi mewujudkan ruang persekitaran perniagaan yang kondusif dan beretika dalam usaha melindungi pengguna. Skuad Tindakan Aduan Rakyat STAR dan Special Action Squad SAS juga telah diwujudkan untuk menyelesaikan aduan rakyat melalui tindakan yang cepat dan pantas. Dan 10, menyediakan pelbagai medium penyaluran aduan bagi memudahkan rakyat mengemukakan aduan. Sehubungan dengan itu, Kementerian berharap langkah-langkah yang telah dinyatakan ini akan dapat membantu memastikan peniaga tidak menaikkan harga barang dengan sewenang-wenangnya dan seterusnya menangani isu harga barangan dengan lebih baik demi meningkatkan kesejahteraan rakyat. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan, silakan. Terima kasih Yang Berhormat Menteri yang telah memberi ada 10 langkah-langkah. Cuma Yang Berhormat Menteri, bagaimana mekanisme untuk menentukan harga asal supaya harga asal nanti bagaimana untuk kementerian boleh tahu yang tentang tadi menteri cakap pasal akta apa pencatutan yang profiteering ya, bagaimana kita nak berpandu pada apa apakah basis ataupun asas harga kalau supaya kita nak tahu profiteering akta untuk akta profiteering ni untuk kementerian. Kerana adakah kita nak berpandu pada harga pada 1 Januari yang ada GST ataupun selepas 9 Mei yang tanpa GST, bagaimana pula September nanti ada SST, bagaimana kita nak berpandu, bagaimana supaya pegawai kementerian sendiri nak tahu, nak menguatkuasakan akta profiteering. Kemudian baru-baru ni pula YB Menteri mahu orang ramai atau rakyat sendiri main peranan untuk mengekang kenaikan harga barang. Soalnya, adakah kenyataan ini bermaksud kementerian seolah-olah sudah putus asa dalam usaha mengekang kenaikan harga barang? Ini memandangkan kita tahu kementerian hanya ada 2,600 pegawai penguat kuasa. Kerajaan terdahulu, Yang Menteri tadi sebut kerajaan terdahulu menggunakan kaedah friend of KPDNKK yang mana mereka sudah ada lebih 800,000 ahli yang turut sama membantu memantau kenaikan barang. Harus diingati ketika menjadi pembangkang dahulu, Pakatan Harapan seling menyalahguna kerajaan apabila kenaikan harga berlaku. Jadi malah kedai satu Malaysia dianggap banyak membantu mengurangkan kos hidup. Tuan Speaker, soalan tambahan. Tuan Speaker. Sudah tanya soalan tu ya. Kedai satu Malaysia yang kita tahu dianggap banyak membantu mengurangkan kos. Yang Berhormat. Soalan. Okey, ini yang dah nak final, nak landing dah ni. Okey, kedai satu Malaysia dianggap banyak membantu mengurangkan kos hidup rakyat yang mana membolehkan rakyat mendapatkan barangan dalam harga yang murah. Tetapi kini kerajaan saya nampak agak allergic dengan perkataan satu Malaysia sehingga ada cadangan untuk satu Malaysia dah lingkup dah. Oleh itu semua tembiran itu, sandiwara satu Malaysia lama dah lingkup. Ni apa ganggu orang ni? Jelutong dah sampai. Oleh itu, apakah perancangan kerajaan bagi menggantikan kedai tersebut jika ia ditutup? Terima kasih. Ya. Terima kasih Yang Berhormat dari Tanah Merah. Soalan pertamanya berkenaan dengan base price yang digunakan. Kita untuk menguatkuasa peraturan-peraturan di bawah akta anti pencatutan, kita gunakan margin of profit untuk menentukan sama ada itu seseorang peniaga ada ke profiteering daripada harga yang barunya, dan kita menggunakan keuntungan margin of profit peniaga itu sebelum untuk masa ketiga tahun sebelumnya sebagai base price.
Dan kalau selepas kita melaksanakan apa-apa undang-undang yang baru atau cukai yang baru, kalau margin itu, margin keuntungan ini adalah berlebihan daripada margin keuntungan sebelumnya, kita akan menganggapnya sebagai profiteering dan akan mengambil tindakan. Soalan kedua yang berhormat tanya adalah berkenaan harga barang terus meningkat selepas kita melaksanakan sifar GST. Itu saya rasa itu andaian yang berhormat yang tak betul lah. Kerana kita, kalau kita nak buat apa-apa kenyataan, kita haruslah ada facts dan figure yang betul. Inginlah saya memaklumkan Dewan ini adalah bahawa menurut itu kesan menurut apa yang dilaporkan oleh Jabatan Perangkaan Malaysia, indeks harga penggunaan, indeks harga penggunaan yang merupakan pengukur utama kadar inflasi negara kita ini untuk Jun 2018 adalah 0.8%, yang merupakan kadar inflasi yang paling rendah sejak Februari 2015. Ini adalah satu kesan yang positif yang direkodkan selepas kita mengifahkan kadar GST. Selain daripada itu, kementerian juga mengupahi 1,044 pegawai pemantau harga untuk memantau harga di memantau harga 417 barangan di seluruh negara. Dan daripada pemantauan kita, kita terdapat bahawa 72% daripada 417 barangan tersebut mencatatkan penurunan harga selepas pelaksanaan GST kepada kadar sifar. Barangan yang sebelum ini dikenakan GST 6% menunjukkan penurunan yang lebih menyeluruh, di mana 152 barangan daripada 156 barangan, iaitu 97% mencatatkan penurunan. Dan oleh itu saya rasa tak beberapa betul lah bahawa yang berhormat dari Tanda Merah mengatakan harga barang masih naik. Dan kita memang tidak boleh menafikan ada sesetengah barangan tidak turun harga, tapi ini adalah warisan daripada bagi contoh dasar, harga yang tak naik dasar warisan daripada dasar Barisan Nasional lah, yang mewujudkan sistem monopoli, sistem AP, yang di mana kan rakyat terpaksa bayar harga yang lebih tinggi. Oleh itu saya di antara langkah-langkah yang saya telah sebut tadi, kita akan mengaji semula AP sistem monopoli yang diwujudkan. Saya rasa yang berhormat daripada Tanah Merah pun pakar dalam sistem AP khususnya untuk kereta. Untuk soalan yang ketiga yang dikemukakan oleh yang berhormat Tanah Merah mengenai kedai rakyat krim, kedai rakyat satu Malaysia, saya rasa walaupun kerajaan telah menyuntik berjuta-juta, beratusan juta untuk operator itu kedai krim, tapi masih kedai krim itu operatornya mengalami kerugian besar, hampir nak gulung tikar. Oleh itu saya rasa kita akan
ada cadangan berunding dengan chain kedai runcit chain untuk mengambil bahagian dalam usaha kementerian untuk membekalkan barang dengan harga yang lebih rendah. Itu program kita akan dilaksanakan pada masa kelak. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan ke sebelah sini? Betul. Soalan tambahan. Jelutuk. Terima kasih. Terima kasih di atas jawapan Timbalan Menteri yang begitu padat, tepat dan penuh dengan fakta. Memang handal Timbalan Menteri memberi jawapan. Sebelum saya melontarkan soalan speaker, saya ingin juga Jelutong ingin mengumumkan dewan ini bahawa hari ini merupakan hari pahlawan. Jadi saya mengambil kesempatan ini untuk merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua pahlawan-pahlawan kita. Tentera kita yang menjaga negara keamanan di Malaysia. Soalan saya difahamkan bahawa kecenderungan peniaga-peniaga menaikkan harga barang ini dengan sewenang-wenangnya semuanya disebabkan oleh Barisan Nasional. Sebabnya salah tu. Apabila dikenakan dengan GST, GST maksudnya gasak sampai tulang. Peniaga-peniaga tak tahan. Keuntungan menurun. Makin lama makin ditekan oleh Barisan Nasional. Karut. Soalan saya, adakah kecenderungan menaikkan harga barang dengan sewenang-wenangnya sekarang turun disebabkan GST telah pun dimasukkan? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat dari Jelutong. Yang Berhormat, menurut Akta GST, itu input tax akan dibayar balik oleh kerajaan kepada peniaga. Oleh itu, para peniaga seharusnya tidak boleh masukkan amount input tax dalam harga barangan jualan. Tetapi apa yang berlaku itu sebelum ini, semasa sistem GST yang dilakukan adalah bahawa kerajaan sebelum inilah ambil masa yang amat lambat panjang untuk membayar balik itu GST input tax kepada peniaga. Sehingga para peniaga itu terpaksa menanggung input tax yang seharusnya dibayar balik oleh kerajaan. Sehingga yang sepatutnya dibayar balik kepada peniaga itu input tax dalam masa 30 hari atau 60 hari. Tetapi mereka ambil masa 2 tahun, 3 tahun. Hampir sekarang kebanyakan peniaga pun belum terima balik itu input tax. Oleh itu saya anggap kita tak patutlah kita menuduhkan peniaga mereka itu bahawa mereka meningkatkan harga barang dengan sewenang-wenangnya. Semua salah Barisan Nasional. Tapi ia adalah akibat daripada pelaksanaan GST yang tidak efisien. Oleh itu kerajaan Pakatan Harapan, kerajaan jangan sebut Yang Berhormat, tak boleh itu virus. Pakatan Harapan, perbetulkan, Barisan Nasional adalah virus. Kerajaan Pakatan Harapan menghapuskan GST, saya rasa ia akan memberi more breathing space for the
peniaga-peniaga. Sekian, terima kasih. Tuan Speaker, minta soalan satu soalan ni. Soalan Tuan Speaker, minta soalan satu soalan ni. Satu soalan tambahan, juga. Penting. Bang Krian. Tuan Speaker. Siapa nak jawab? Bagan Serai. Tiga orang bangun. Kebang Bagan Serai. Kubang Krian bangun. Masih. Banyak kali dah tadi. Ya, silakan Kubang Krian. Saya ingin bertanya Malam Menteri soal input tax yang tak dibayar oleh kerajaan sebagaimana yang didakwa. Dengan terhentinya sistem GST dan tukar pada SST, apakah pihak kerajaan bersedia untuk memulangkan semua yang tertunggak kepada peniaga-peniaga yang masih berlaku? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Saya rasa soalan ini lebih sesuai kalau diarah kepada Kementerian Kewangan. Soalan kelima, silakan Yang Berhormat Keluang. Tuan Yang Dipertua, soalan saya nombor lima. Terima kasih Datuk Yang Dipertua, terima kasih Ahli Parlimen Keluang. Datuk Yang Dipertua, sehingga 30 hari bulan Jun 2018, sebanyak 10,193 sekolah telah dibekalkan dengan kemudahan capaian internet untuk tujuan pengajaran dan pembelajaran PDP dan pengurusan dan pentadbiran PDT. Daripada jumlah itu, ini sebanyak 9,774 sekolah dirangkaikan kepada perkhidmatan Wan Bestari Net Fasa 2 KPM, manakala 419 sekolah masih dibekalkan melalui pembekal perkhidmatan ISP lain. Pada masa ini, 419 buah sekolah tersebut tidak diliputi perkhidmatan Wan Bestari Net Fasa 2 kerana sekolah-sekolah ini terletak dalam kawasan liputan backhaul fiber dengan izin dan masih dirangkaikan melalui infrastruktur copper dengan izin. Sekolah-sekolah ini tidak boleh dinaik taraf kepada perkhidmatan 4G Wan Bestari Net Fasa 2 KPM dan sekiranya memasukkan sekolah-sekolah ini kepada Wan Bestari Net akan menyebabkan perkhidmatan ADSL sedia ada di downgrade lagi kepada perkhidmatan VSAT yang lebih rendah dan ini akan merugikan pihak-pihak sekolah. Sekian sahaja, terima kasih Datuk Speaker. Soalan tambahan. Ya, terima kasih Tuan Yang Dipertua. Terima kasih kepada Timbalan Menteri yang memberi jawapan yang lengkap. Soalan tambahan saya tentang Wan Bestari Net ini, kerana untuk lancarkan projek Wan Bestari Net, syarikat konsesi itu YTL telah minta membinakan tower satu bris, one bris tu, di setiap sekolah. Iaitu setakat ni kalau tak silap sudah lebih 10,000 lah kalau ikut statistik yang diberi itu, 10,000 lebih tower dibina di setiap sekolah. Justru untuk membina tower ini seharusnya KPM mengutip sewaan dari YTL juga. Justru setakat ni berapa sewaan kita kutip daripada syarikat konsesi ini? Dan juga yang paling penting sekali, adakah kerajaan baru ini dalam rancangan kita untuk meningkatkan sewaan ini kepada ke satu kadar yang lebih rasional untuk meningkatkan kutipan ini? Kerana kalau ikut laporan audit dulu, kutipan sewaan itu memang terlalu rendah, tidak rasional. Dan soalan kedua, kerana projek ini memang ada banyak masalah, saya ingin tahu adakah kementerian dalam rancangan untuk meneliti semula projek ini ataupun nak membatalkan projek ini? Dan yang paling penting sekali, untuk sekolah yang belum diliputi oleh Wan Bestari Net ini, seperti ada satu sekolah, ada sebenarnya dua sekolah tapi dalam satu tapak, iaitu di dalam kawasan saya, walaupun kawasan saya Keluang dianggap sebagai kawasan bandar, iaitu sebelah sana selalu kata mereka yang mewakilkan penduduk luar bandar, tapi sebenarnya di sini pun ramai yang mewakilkan luar bandar juga. Soalan Yang Hormat. Ya, iaitu dalam kawasan saya pun ada sekolah memang luar bandar dalam ladang,
dua sekolahnya sebenarnya langsung tak dapat apa-apa liputan Wi-Fi. Itu masalah memang kerajaan dulu. Setakat ni soalan-soalan yang yeah. Apa penyelesaian? Apa penyelesaian akan disediakan untuk menyelesaikan liputan Wi-Fi di sekolah sebegini? Dah ada One Bestari Net, manakala bayaran TM tidak dilakukan sepanjang masa ini, jadi mereka pun tak dapat TM. Dan cikgu terpaksa tutup di mana-mana tempat di sekolah untuk cari connection Wi-Fi. Terima kasih. Ya, silakan. Terima kasih Datuk yang dipertua. Terima kasih Ahli Parlimen Kuang. Jawapan saya kepada soalan tersebut, sebenarnya One Bestari Tower ataupun menara One Bestari yang dapat sekolah-sekolah yang dapat perkhidmatan 4G sekarang sebenarnya adalah melebihi 8,000 buah sekolah. Tetapi bukan setiap sekolah perlu itu menara One Bestari. Sekolah-sekolah yang mempunyai menara One Bestari atau One Breeze ini setakat 2000 setakat hari ini adalah sebanyak 1031 tapak sahaja. Dan kutipan kita daripada tapak itu, sewaan tapak itu adalah sebanyak RM120 setahun untuk setiap tapak. Itu adalah satu kadar yang amat rendah. Saya setuju dengan Ahli Parlimen Kuang, dan oleh sebab itu dalam tempoh masa fasa pertama untuk One Bestari Net itu, iaitu dari 1 hari bulan Mei 2012 sampailah 30 hari bulan Jun 2016, kutipan kerajaan daripada sewaan tapak ini kepada YTL hanya adalah RM515,500. Itu sahaja. Dan untuk fasa kedua, iaitu daripada 1 hari bulan Julai 2016 sehinggalah 31 hari bulan Julai 2019, ini fasa kedua, kita masih dalam proses untuk kaji balik. Kerana kami pun rasa bahawa sewa tapak itu adalah terlalu rendah, dan kita juga nak minta YTL untuk bayar bil elektrik. Kerana sebelum ini, bil elektrik ini bukan dibayar oleh YTL. Tidak boleh charge mereka kalau ikut kontrak yang sedia ada ini. Jadi sekarang memang dalam kajian bahawa untuklah kutip balik bil elektrik itu supaya kerajaan tak perlulah tanggung bil elektrik tersebut. Itu pertama. Dan kedua, tentang sekolah-sekolah yang tak ada One Breeze Tower tetapi juga tak ada perkhidmatan TM juga telah diputuskan. Maklumat yang saya dapat adalah perkhidmatan TM hanya akan diputuskan apabila sekolah itu boleh dapat perkhidmatan di bawah One Bestari Net. Bukan setiap sekolah perlu menara One Breeze untuk mendapat perkhidmatan One Bestari Net. Kerana setiap tower, setiap menara ini bolehlah sebenarnya memberi perkhidmatan kepada sekolah-sekolah yang dalam radius 3 kilometer. Itu adalah radius yang mereka boleh membekalkan perkhidmatan. Jadi kalau di dalam kawasan Ahli Parlimen Kuang memang ada sekolah tak dapat ini One Bestari Net tetapi juga tak dapat itu perkhidmatan TM, sila maklumkan saya nama sekolah itu, saya akan buat siasatan. Terima kasih. Soalan tambahan. Soalan tambahan. Yang berhormat. Terima kasih, Mas. Terima kasih Dato' Yang di-Pertua. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri. Memang benar ketika kerajaan yang ada sekarang duduk sini, banyak soalan yang dibangkitkan. Kerana YTL telah diberi berbilion-bilion ringgit untuk One Bestari Net. Apabila dalam terms of reference, tema rujukannya ialah dalam lingkungan 5 kilometer jejari mesti ada liputan, bukan sahaja pada pelajar, warga pendidik tapi pada masyarakat setempat juga. Tuan Speaker, ini langgar peraturan. Apa soalan? Ini bukan perbahasan. Yang Berhormat. Mukadimah. Kita tunggulah. Saya mau tanya. Mukadimah panjang sangat, Datuk Speaker. Yang Berhormat, Aitam bukan menteri. Beri peluang kepada Aitam. Yang Berhormat, duduk dulu. Mengemukakan soalan. Oleh kerana ini, saya nak bertanya, bagaimana Kementerian Pendidikan memastikan apa yang terdapat dalam tema rujukan itu dipatuhi sepenuhnya? Bukan sekadar 10,193 buah sekolah dapat. Dapat tak cukup, tetapi dari segi kualiti perkhidmatan, bagaimana penilaian dibuat, bagaimana ianya kalau ada tidak ada
didapati tidak menepati janji, apakah tindakan penalti yang boleh dikenakan ke atas syarikat YTL ini? Terima kasih. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih Ahli Parlimen Air Hitam. Saya rasanya sebenarnya Ahli Parlimen Air Hitam yang dulu merupakan Timbalan Menteri Pendidikan dan juga seorang menteri dalam JPS patutlah tahu apa mekanisme itu. Kerana saya walaupun belum sampai satu bulan menjadi Timbalan Menteri, saya pun telah mengajukan bertanya soalan ini kepada pegawai-pegawai saya. Jadi soalan yang saya, jawapan yang saya dapat adalah memang kita ada mekanisme, okay, yang telah ditentukan oleh Kerajaan Barisan Nasional dahulu. Ialah kita ada seorang pegawai di dalam setiap kawasan untuk certify bahawa sama ada perkhidmatan yang dibekalkan oleh YTL itu match the standard that is actually stated in the agreement. Tetapi yang apa yang saya tak faham adalah walaupun begitu ramai itu aduan yang kita terima sepanjanglah beberapa tahun ini, tetapi dari tempoh 1 hari bulan Julai 2016 sampailah 30 hari bulan April 2018 ini, tak pernah satu kali YTL dikena penalty. Maksudnya kalau ikut statistik ini, maksudnya perkhidmatan YTL yang dibekalkan oleh YTL itu cukup baik, sangat very good. Tetapi kenapa hari ini masih ada ahli-ahli parlimen dalam Dewan Rakyat ini yang menyatakan bahawa perkhidmatan yang dibekal oleh YTL itu tidak memuaskan? Itu soalan yang saya nak tanya kepada bekas Timbalan Menteri Pendidikan juga. Dan saya rasa sekarang memang kita kerajaan berhasrat, kerajaan Pakatan Hasrat, harapan kita berhasrat untuk meningkatkan lagi perkhidmatan YTL kepada golongan guru-guru dan murid-murid. Dan saya rasa dalam zaman ini kita pun harap bahawa guru-guru kita, murid-murid kita boleh menggunakan itu Unify. Tetapi kita nampak kalau kita nak, kalau ikutlah kontrak yang telah ditangani oleh Kerajaan Barisan Nasional untuk sebuah sekolah untuk dapat perkhidmatan Unify, satu bulan kita perlu bayar RM19,000 untuk setiap sekolah. RM19,000 untuk perkhidmatan Unify sahaja. Sekolah tak kira sekolah itu sekolah bandar, jumlah murid berapa, tak kira. Yang sekolah-sekolah yang dapat perkhidmatan Unify setakat ini adalah, saya dapat data daripada sekejap, adalah 136. Saya pun tak puas hati kalau boleh saya nak lebih daripada 1,000 buah sekolah boleh dapat perkhidmatan Unify yang boleh membekalkan 30 megabits per second untuk murid-murid dan guru-guru kita. Adakah kita gembira dengan perkhidmatan 6 megabit per second? Cannot, ya? Kita tak puas hati, kita tak mahu itu. Tetapi kebanyakan sekolah sekarang itu pencapaian internet mereka adalah 6 megabit per second. Kalau saya nak upgrade kepada Unify ikut kontrak yang telah ditangani, kita perlu bayar RM19,000 setiap sekolah setiap bulan. Jadi saya rasa jangan risaulah ahli yang berhormat Air Hitam, kontrak ini akan ditamatkan pada 30 hari bulan Jun tahun yang akan datang. Jadi memang kita Kerajaan Pakatan Harapan tengah dalam proses untuk meneliti kontrak ini dan saya rasa kita akan kaji apa adalah cara yang lebih baik yang boleh Pakatan Harapan tawar kepada rakyat Malaysia. Terima kasih. Soalan 6, saya jemput Yang Berhormat Santu Bong. Terima kasih Datuk Yang Berhormat. Soalan nombor 6. Tuan Yang Dipertua, terima kasih Yang Berhormat Santu Bong. Yang Berhormat Santu Bong bertanya tentang Paris Agreement. Tuan Yang Dipertua, 195 negara telah bersetuju dengan Paris Agreement pada 12 Disember 2015 semasa persidangan ke-21 Konvensyen Rangka Kerja Perubahan Iklim Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, United Nations Framework Convention on Climate Change, UNFCCC ataupun lebih biasa dikenali sebagai UNFCCC. Ini adalah kali pertama dalam sejarah dunia bahawa negara-negara secara kolektif
bersetuju untuk mengambil tindakan untuk menurunkan pelepasan karbon masing-masing dengan tujuan menghadkan peningkatan suhu perata dunia kepada 1.5 atau 2 Celsius berbanding dengan tahap sebelum era pengindustrian, pre-industrialization dengan izin. Malaysia telah menandatangani Paris Agreement pada 22 April 2016 dan meratifikasikan perjanjian ini pada 16 November 2016. Walaupun kerajaan kini telah tukar, kerajaan baru akan meneruskan komitmen Malaysia dalam Paris Agreement. Kerajaan akan menubuhkan Majlis Kebangsaan Adaptasi dan Mitigasi Perubahan Iklim seperti yang dijanjikan dalam Manifesto Pakatan Harapan. Usaha-usaha mitigasi yang mitigasi perubahan iklim akan tumpu kepada menurunkan pelepasan karbon untuk memenuhi komitmen kita di bawah Paris Agreement. Tuan Yang di-Pertua, antara tindakan susulan Paris Agreement yang perlu dilaksanakan oleh semua negara parti ialah menyediakan dan mengemukakan sasaran pengurangan pelepasan gas rumah kaca, greenhouse gases. Sebelum saya menyatakan sasaran pelepasan greenhouse gases kita, izinkan saya jelaskan bagaimanakah greenhouse gases diukur. Untuk makluman pengetahuan Dewan Yang Mulia ini, terdapat beberapa jenis greenhouse gases seperti karbon dioksida, metana, nitrous oksida dan lain-lain. Tetapi biasanya impak greenhouse gases diukur dengan carbon dioxide emission equivalent. Oleh itu, kita sentiasa menetapkan target kita dalam tema pelepasan karbon dioksida dan bukannya pelepasan greenhouse gases. Dengan ini, Malaysia telah mengemukakan intended nationally determined contributions kepada UNFCCC pada 27 November 2015. Menurut intended NDC tersebut, Malaysia berhasrat untuk mengurangkan intensiti pelepasan karbon dioksida berdasarkan GDP sebanyak 45% berbanding intensiti pelepasan pada tahun 2005 menjelang tahun 2030. Daripada keseluruhan sasaran pengurangan ini, 35% akan dilaksanakan tanpa syarat unconditional, manakala bakal 10% lagi adalah bersyarat conditional, iaitu tercakup kepada penerimaan peruntukan kewangan, pemindahan teknologi dan juga pembangunan kapasiti daripada negara maju. Untuk pengetahuan Dewan Yang Mulia ini, kementerian ini juga telah sedang mengusahakan satu laporan inventory karbon dan ia akan dibentangkan kepada Jemaah Menteri dan juga Parlimen dan awam setelah disiap berdasarkan model unjuran pelepasan dan pengurangan pelepasan karbon dioksida. Tuan Yang di-Pertua, kementerian akan membangunkan pelan tindakan strategi adaptasi dan mitigasi perubahan iklim Malaysia yang juga akan meliputi langkah-langkah penurunan pelepasan greenhouse gases seperti meningkatkan kecekapan tenaga, energy efficiency negara kita dan juga meningkatkan penjanaan elektrik melalui sumber boleh diperbaharui daripada 2% sekarang kepada 20% seperti yang dijanjikan dalam Manifesto Pakatan Harapan. Ini hanyalah beberapa langkah, beberapa contoh yang saya boleh kongsikan di sini dan banyak langkah lagi langkah-langkah yang boleh dimasukkan dalam pelan tindakan tersebut. Kita sebenarnya akan melibatkan semua pihak dalam proses penggubalan dasar dan pelan tindakan strategi ini. Termasuk kita akan menjemput saintis, ahli akademik, pihak swasta, NGO, wakil-wakil rakyat dan pegawai-pegawai kerajaan di berbagai peringkat. Saya juga akan mengadakan engagement dengan khususnya untuk ahli-ahli parlimen yang berminat dalam Paris Agreement dan berminat dalam menurunkan karbon dioksida di Malaysia, pelepasan karbon dioksida di Malaysia. Melalui sesi-sesi stakeholder engagement ini, Kementerian berharap bahawa hala tuju negara dalam aspek perubahan iklim akan dapat disasarkan dengan lebih baik dan dibahaskan secara lebih komprehensif. Saya berhasrat bahawa pelan tindakan ini bukan hasil top-down tetapi bottom up. Tuan Yang di-Pertua, saya ingin menjelaskan kepada Dewan Yang Mulia ini bahawa usaha kita untuk memenuhi komitmen Paris Agreement dan menurunkan pelepasan karbon dioksida bukan satu usaha yang merugikan sahaja. Dalam bahasa Cina, perkataan untuk krisis adalah wei ji, di mana wei ialah bahaya, ji ialah peluang.
Ini bermakna bahawa terdapat peluang dalam setiap krisis. Apabila dunia menghadapi krisis perubahan iklim, Malaysia harus mengenal pasti dan membangunkan industri yang akan membantu dalam adaptasi dan mitigasi perubahan iklim. Industri-industri baru boleh diwujudkan dan dengan ini kita juga boleh mewujudkan peluang pekerjaan yang baru untuk rakyat Malaysia. Dengan ini, kementerian ini juga akan mewujudkan dasar-dasar pada masa terdekat supaya boleh memangkinkan pertumbuhan industri hijau kerana pasaran hijau hanya akan menjadi lebih besar apabila dunia kita beralih ke arah produk dan sumber tenaga kurang intensif karbon untuk memenuhi komitmen perjanjian Paris. Sekian saja. Soalan tambahan Yang Berhormat Setubung. Terima kasih, Dato' Mentua. Terima kasih. Yang Berhormat Menteri, komprehensif tetapi cerita lama lah. Saya nak tanya perkara baru, oleh kerana kementerian dahulu sumber asli dan alam sekitar ada beberapa kementerian jabatan di bawahnya dan sekarang jabatan umpamanya JKPTG, FRIM, NAHRIM, JPSM dah dipindah ke kementerian lain. Yang ditinggal jabatan alam sekitar, BPSP, MTGTC dan JMN ataupun jabatan itu tinggal dalam kementerian Yang Berhormat. Jadi persoalannya, apakah penyelarasan yang telah dilaksanakan selain daripada majlis yang Yang Berhormat sebut? Sebenarnya majlis ini pun dah wujud daripada dahulu di bawah teknologi hijau. Saya nak tanya, apakah penyelarasan bakal dibuat oleh kerana Yang Berhormat sebagai focal point kementerian Yang Berhormat untuk melapor kepada United Nations Framework Convention for Climate Change berhubung dengan emission, water security, food security, land use dan deforestation keseluruhannya. Jadi dengan keadaan sedemikian, maknanya kementerian Yang Berhormat mesti mengetahui apa yang berlaku dibuat oleh kementerian-kementerian lain. Soalan deforestation, soalan land use dan sebagainya. Dalam keadaan sedemikian, apakah tindakan yang bakal dibuat oleh kementerian dalam soalan ini? Yang lain daripada itu, Ibu Ahmad, satu lagi iaitu berhubung dengan perkembangan perbincangan melaksanakan modality, procedure and rules untuk Climate Change Fund yang mana kita telah mencapai tahap yang terakhir dalam RENDD Plus untuk mendapat sumbangan daripada Climate Change Fund ini untuk conservation hutan kita. Terima kasih. Silakan. Terima kasih Bekas Menteri. Saya amat terkejut bahawa Yang Berhormat Menteri sudah Bekas Menteri telah tahu bahawa agensi-agensi apa yang dibawa kementerian tersebut. Sebenarnya agensi-agensi ini pun belum lagi dimuktamadkan. Tetapi apa yang saya boleh katakan di sini ialah seperti apa yang Yang Berhormat Santubung tahu bahawa section perubahan iklim di bawah Kementerian Natural Resources and Environment dulu adalah sangat kecil. Kita ada lebih kurang 5 orang sahaja sekarang. Apa yang sekarang kita perlukan adalah untuk memperkasakan section ini dan kita perlu ada section yang dengan lebih banyak tenaga kerja dan lebih tinggi kapasiti supaya kita boleh membuat benda-benda yang berbeza. Sebagai contoh, untuk apabila kita kena menghitung ataupun mengukur carbon dioxide emission, seperti Yang Berhormat Santubong probably dia sudah tahu bahawa apabila kita mengukur carbon dioxide emission sekarang, ia adalah daripada anggaran-anggaran sahaja. Oleh itu, salah satu langkah yang kita nak buat selepas memperkasakan section carbon dioxide ialah kita nak perakaunan carbon yang lebih teliti, iaitu carbon accounting, melalui membangunkan faktor emisi, emission factors negara yang tersendiri untuk memastikan bahawa pengiraan carbon dioxide emission kita adalah lebih telus dan menggambarkan situasi sebenar negara. Sebagai secara pendeknya, saya nak katakan di sini bahawa section perubahan iklim masih kecil lagi, tetapi kita akan membuat koordinasi. Di antaranya adalah koordinasi dengan kementerian-kementerian lain, apakah langkah-langkah adaptasi, apakah langkah-langkah mitigasi untuk perubahan iklim ini. Tetapi masa sekarang yang paling penting ialah kita kena ada pelan tindakan adaptasi dan mitigasi perubahan iklim di mana tidak diwujudkan
di bawah pimpinan Yang Berhormat Santubong sebelum ini. Saya tahu kita ada 5 orang sahaja, memang sukar untuk mewujudkan yang itu. Yang paling penting, kita kena ada plan. Kedua, bagaimanakah kita boleh mendapatkan kewangan, bantuan kewangan daripada negara-negara maju menggunakan Climate Change Fund dan juga lain-lain lagi. Antara cabaran yang paling saya tengok sekarang ialah kapasiti pegawai-pegawai kita untuk mendapatkan proposal supaya mendapatkan kewangan ini masih kurang lagi. Oleh itu, tumpuan pertama, fokus pertama sekarang ialah untuk capacity building untuk pegawai-pegawai kita supaya lebih ramai lagi pegawai-pegawai boleh membuat proposal yang boleh mendapatkan bantuan kewangan antarabangsa. Soalan tambahan? Ipoh Timur. Siapa? Ipoh Timur. Ipoh Timur. Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Datuk Yang Dipertua, kita balik ke isu Paris Agreement yang mana sebelum ini apabila kerajaan hendak memenuhi kehendak dan juga melaksanakan Paris Agreement, kita boleh nampak bahawa ada dua pelan utama telah pun dikemukakan oleh kerajaan lepas. Green Technology Master Plan 2017 hingga 2030 dan juga National Energy Efficiency Action Plan yang telah pun dilancarkan. Dan soalan saya kepada Yang Berhormat Menteri adalah nombor satu, sama ada kedua-dua plan ini masih lagi dilaksanakan dan juga apakah status ataupun pencapaian sehingga kini. Dan nombor tiga adalah apakah rintangan-rintangan dihadapi oleh pihak kementerian untuk melaksanakan segala kehendak di bawah Paris Agreement, kerana pada sebelum ini ada dilaporkan bahawa rintangan-rintangan termasuk isu perundangan seperti land use change forestry dan sebagainya, dan juga berkenaan dengan technology cost. Terima kasih. Untuk makluman Yang Berhormat Ipoh Timur, sebagai satu contoh, yang plan yang telah dikeluarkan, dihasilkan oleh kerajaan sebelum ini seperti plan kecekapan tenaga, Energy Efficiency Action Plan, sebenarnya belum lagi dilaksanakan oleh kerajaan sebelum ini. Dan saya nak katakan di sini bahawa apabila kita ada plan, memang sebagai satu kementerian kita ada sangat banyak plan, dan saya pergi kementerian saya terdapat beberapa plan yang nampak macam hiasan sahaja untuk kementerian. Apabila kita ada plan, kita juga plan tindakan, kita juga ada tekad untuk melaksanakan plan tersebut. Dan saya akan melaksanakan plan kecekapan tenaga ini bersama dengan Akta Kecekapan Tenaga, di mana kita sedang adalah dalam proses menyediakan draft Akta Kecekapan Tenaga. Kita akan menjemput ahli-ahli parlimen juga, apabila draft ini telah sedia, kita akan menjemput ahli-ahli parlimen yang berminat supaya boleh memberi input kepada Akta Kecekapan Tenaga ini. Saya nak katakan di sini bahawa apabila kita menandatangani Paris Agreement, banyak orang ramai yang menandatanganinya dan membuat komitmen yang besar, 35% plus 10% non-conditional syarat. Tetapi apa yang saya tengok di kementerian saya, cabaran yang terbesar ialah kita tak ada satu plan untuk mencapai untuk memenuhi komitmen itu. Kedua ialah plan yang kita ada, plan kecil yang kita ada pun tidak dilaksanakan. Itu cabaran saya. Oleh itu, untuk saya yang paling penting sekarang ialah kita kena berkomunikasi supaya pegawai-pegawai kementerian tahu bahawa tindakan-tindakan ini akan diambil dan akan diambil dengan sebaik-baiknya. Dan kita sememangnya plan, ada plan yang banyak mungkin perlu ada pembaikan, penambahbaikan. Kita akan menambahbaikan plan-plan ini apabila kita melaksanakan plan-plan ini. Soalan ketujuh, saya jemput Yang Berhormat Sekijang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera Tuan Yang Dipertua. Tinggi-tinggi si matahari, anak kerbau mati tertambat. Berapa hari saya menanti, baru hari ini saya mendapat. Soalan saya nombor tujuh. Terima kasih. Sesi ini banyak pantun. Silakan. Terima kasih, Tuan Speaker dan
Terima kasih kepada Yang Berhormat Sekijang atas soalan yang dikemukakan. Untuk makluman Yang Berhormat dan juga Dewan Yang Mulia ini, Kementerian Pembangunan Luar Bandar mengambil maklum akan peningkatan kos sara hidup di bandar dan di luar bandar. Bagi mengurangkan kesan kepada peningkatan kos sara hidup ini, terdapat beberapa kaedah yang dilaksanakan oleh kerajaan sekarang, kerajaan baru ini, seperti pemansuhan GST, pengawalan harga, bantuan kebajikan, termasuk juga strategi-strategi untuk pengurangan amalan rasuah dan juga pengurangan sistem rentier yang dipraktikan yang berleluasa di bawah kerajaan lama dulu. Bagi Kementerian Pembangunan Luar Bandar secara spesifik, pihak kementerian telah berusaha untuk meningkatkan pendapatan penduduk luar bandar secara keseluruhan melalui program-program yang dijalankan oleh pihak kementerian. Berdasarkan laporan penyiasatan perbelanjaan isi rumah 2016 oleh Jabatan Perangkaan Malaysia, purata perbelanjaan penggunaan bulanan isi rumah di luar bandar pada tahun 2016 adalah sebanyak RM2,725 berbanding RM2,431 pada tahun 2014, yang merupakan peningkatan sebanyak 5.7%. Tuan Yang Dipertua, pada masa perlu juga diakui pada tempoh yang sama, purata pendapatan penduduk luar bandar turut meningkat daripada RM3,831 pada tahun 2014 kepada RM4,359 pada tahun 2016. Kementerian Pembangunan Luar Bandar telah mengambil beberapa pendekatan untuk meningkatkan pendapatan penduduk luar bandar dan seterusnya menangani peningkatan kos sara hidup penduduk luar bandar. Antara program-program yang telah dilaksanakan oleh kementerian yang akan diteruskan buat masa sekarang bagi meningkatkan pendapatan penduduk luar bandar. Baik, pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan sehingga soalan 7 sebentar tadi yang dibangkitkan oleh Ahli Parlimen Sekijang iaitu Puan Hajah Natra Ismail yang meminta Menteri Pembangunan Luar Bandar menyatakan langkah-langkah yang diambil oleh pihak kementerian dalam usaha mengurangkan kos sara hidup rakyat di kawasan luar bandar. Dan persoalan ini sedang dijawab oleh Timbalan Menteri Pembangunan Luar Bandar YB Sivarasa. Baik, antara waktu pertanyaan-pertanyaan Menteri MQT yang menarik perhatian Dewan hari ini adalah berhubung dengan penjelasan atas tindakan kerajaan Nepal menghentikan penghantaran pekerja Nepal ke Malaysia atas sebab monopoli oleh syarikat swasta dalam proses pengambilan. Baik, kerajaan Malaysia dan Nepal dalam proses perundingan cadangan memorandum persefahaman MOU berhubung pengambilan, penggajian dan penghantaran pulang pekerja Nepal di Malaysia. Ia susulan tindakan penggantungan penghantaran pekerja Nepal oleh kerajaan Nepal sejak 16 Mei lalu berikutan caj perkhidmatan yang tinggi dan dakwaan pengubahan wan aram oleh syarikat swasta di Malaysia. Jelas Menteri Tenaga Manusia M. Kulasegaran, Kementerian Dalam Negeri dan Kementerian Tenaga Manusia sedang meneliti semula proses pengambilan dan pengkajian pekerja asing di Malaysia secara holistik dan ia telah dibincangkan dalam mesyuarat kabinet. Baik, menjawab soalan Ahli Parlimen Kota Melaka Ko Poi Tiong di waktu pertanyaan-pertanyaan Menteri MQT, Kulasegaran turut memaklumkan Dewan langkah-langkah alternatif telah diambil bagi mengatasi masalah berkenaan. Antara yang telah diambil setakat ini oleh Kementerian Dalam Negeri adalah mengkaji anggota-anggota sukarelawan rela sebagai pengawal keselamatan dan menggalakkan lebih ramai bekas-bekas anggota keselamatan seperti tentera dan polis untuk bertugas di syarikat-syarikat kawalan keselamatan. Dan berdasarkan rekod KDN, seramai 138,304 pengawal keselamatan sedang bekerja di negara ini. Dan daripada jumlah tersebut sehingga 30 Julai 2018, seramai 103,042 orang pengawal keselamatan adalah dari tempatan dan 24,428 orang adalah pengawal keselamatan warga negara Nepal. Dan seterusnya adalah berkenaan dengan statistik terkini wabak penyakit tangan, kaki dan mulut HFMD. Kementerian Kesihatan sedia menimbang beberapa syarat atau cadangan bagi mengurangkan penularan penyakit tangan, kaki dan mulut
HFMD dan ia termasuk vaksin yang sedang diusahakan oleh Taiwan, manakala Singapura masih lagi menjalankan kajian penyelidikan dan pembangunan R&D. Bagaimanapun, jelas Menteri Kesihatan Dr. Zulkifli Ahmad, kementerian mengambil pendekatan yang serius tentang keberkesanan vaksin yang dihasilkan itu supaya penularan HFMD benar-benar dapat ditangani. Beliau yang juga ahli parlimen Kuala Selangor menjawab pertanyaan ahli parlimen Pangkalan Chempa Ahmad Marzuk Syarif. Baik, kepada anda, teruskan mengikuti persidangan Dewan Rakyat. Anda boleh melalui laman sahong myclick.rtm.gov.my atau melalui aplikasi telefon pintar RTM Mobile. Baik, sekian saja sidang Parlimen ke-14. Saya Mohan Chinasami, salam hormat.